untuk PMX Anwar Ibrahim mengatakan dia tidak ada terlibat dalam pelantikan hakim, itu memang tak tepat langsung sebab dia yang akan bawa nama. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 162 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya Naila Huda, bukan KJ hari ni. Oh, bukan KJ sebab KJ tak nampak macam ni. Tak, rambut tak mungkin hampir sama panjang. Dia dulu pernah ada. Saya pernah nampak gambar tersebut. Saya tak kenal dia waktu itu. Dia katanya belajar di Oxford. Katanya. Dan nampaknya, saya nampaklah gambar tersebut dan itu zaman beliau muda seketika dahulu. Naila adalah seorang guest host kita pada episod 162 ini. Jadi bagi penonton Keluar Sekejap yang ingat, KJ ada dah buat satu episod bersama dengan Zaidil tanpa saya, dan kali ini giliran KJ pula bercuti satu episod. Kita gantikan KJ dengan sekuntum bunga. Wow. Naila Huda sini kerana macam kita sebut beberapa kali sudah, Keluar Sekejap ini walaupun asalnya adalah K dan S, tapi kita nak kembangkan jenama ini, membabitkan bakat-bakat yang lain supaya tak adalah kita terikat sangat dengan mana-mana satu individu. Katakanlah seorang satu individu nak balik ke kejaya lama dia, contoh, maka adalah peluang untuk kita lihat sama ada Keluar Sekejap masih boleh kekal sebagai satu jenama yang berterusan dengan analisa politik dan sebagainya. Cuma sebelum Naila memperkenalkan diri, cerita tentang diri Naila, saya tertariklah sebab waktu kita mengumumkan di media sosial kita siapakah yang akan menjadi hos jemputan minggu ini, kita letakkan satu gambar ataupun siluet tanpa kita menamakan siapakah individu. Cuma rambut Naila ni memang menjadi satu benda yang saya rasa ramai tahu. Tapi ramai juga yang tak tahu. Tekaan banyak yang betul. Komen dia Naila Huda menarik kan? Ada komen-komen yang menarik. Dia kata satu, Mark Cucurella. Okay. Mark Cucurella ni Naila kenal tak siapa? Terpaksa kenal sebab ramai yang bandingkan saya dengan footballer. Nak tak nak. So Naila tahu it's bahawa not it's not a choice for me. It's not a choice for you, but you know about footballer sebab begitu ramai pemain bola sepak. Ada juga satu lagi, Carlos Valderrama. Pemain bola sepak lama dah, yang muda takkan kenal, tapi rambut serupa dengan Naila Huda juga. Ada yang nama-nama juga yang menarik, Rafida Aziz. Wow. Azalina Osman with perm hair. Wow. Tak sangka ramai yang dah perm rambut. Ya. Oprah Winfrey. Okay, itu Sarima Ibrahim. I'll take that. Carlos Puyol pun pemain bola sepak juga, pun kena juga. Man Kidal, walaupun caption dah sebut perempuan, tapi orang sebut juga Man Kidal. Siti Kasim. Tu rare. Siti Kasim / gitaris Guns N' Roses. Halimah Yacob. Okay. Di Singapore, we did an episode with a Singaporean politician. Jadi mungkin orang anggap ada lagi satu. Saya ambil ni semua sebagai compliment lah. David Arumugam pun compliment juga, saya rasa. Yes, all legends. Satu pun mungkin menarik ialah Alif Aziz. Saya tak tahu sama ada Naila menganggap itu adalah compliment atau tidak, tapi Alif Aziz juga dikatakan sebagai. Okay, I'll take it lah. Thank you for having me here. Terima kasih. Saya amat berbesar hati berada di Keluar Sekejap. Satu penghormatan yang amat besar. Walaupun kita datang dari TV. Komen pun macam orang politik lah. Kenalah. Dia mengangkat. Ganti KJ ni saya kena macam ada perwatakan dia sikit kan. All very political, safe answers. But yes, it's a big honour. I'm very excited to be on this sofa. Sangat selesa. Naila tengok tak Keluar Sekejap ni selama ni? Honestly tak sebenarnya. Tak berapa. Saya kalau boleh habis kerja, tengok podcast keluar dari bilik berita, saya tak nak fikir pasal berita kalau boleh. Bukan sebab Naila tak suka KJ dengan Syaril. Tak. It's nothing personal. Don't take it personal. Best. Bila tengok tu memang best sebenarnya. Tapi I just need to zone out. Kita nak rehat sikit otak kita daripada fikir pasal isu semasa. Sebab kadang-kadang isu dia agak berat kan. Mungkin kalau saya tengok content lifestyle tu yang agak fun, maybe it's okay. Tapi kadang-kadang isu dia agak berat. Dan secara keseluruhannya Naila tengok podcast ke tidak? Adakah, bukan Keluar Sekejap lah, tapi podcast international yang lain? Are you a
podcast follower? Pun tak juga. Pun Saya tak tak juga. For the same reason lah. saya tak berapa minat dengan podcast sebab saya ada masalah dengan attention span. Okay. Otak saya dah altered dengan TikTok, dengan Instagram. So walaupun Naila tidaklah begitu jauh lebih muda daripada saya, tapi Naila lebih mirip kepada generasi yang suka tengok video 5 saat. So saya sebenarnya bordering millennial dan Gen Z. Okay. So dekat situ korang dah boleh teka lah berapa umur saya. Quite far, I think. Not that mungkin far. Syaril terang-terang millennial, bordering boomer mungkin. No, what? Definitely millennial. Okay, it's just a guess. Tapi bila saya bordering millennial Gen Z tu, saya dapat lihat perkembangan teknologi tu. Saya ada first handphone pada umur 6 tahun. Sekarang ni saya TikTok, saya ikut trend Gen Z dan sebagainya. So saya cuba untuk stay up to date dengan peralihan teknologi untuk tak ketinggalan. And unfortunately malangnya satu kesan side effect dia adalah saya punya dopamine reactor dan otak saya Naila telah tak risau altered. ke benda tu? Tapi adakah Naila sekarang dah berusia dewasa? Ada tak sebarang kekesalan, kekhawatiran ataupun Naila tak cakap tak apalah, memang you need the dopamine hit and that means phone menjadi rakan karib Naila sepanjang waktu dan biarlah Naila scroll setiap TikTok video pun bukan menjadi satu masalah. Saya cuba untuk buat digital detox every now and then. Saya akan Gen Z kata touch the grass. Saya letak handphone ke tepi. Saya literally menyentuh rumput. Grounding orang kata. It has that mental health effect. Saya keluar, saya bersosial. Menjadi mungkin manusia biasa. Kadang kena paksa diri bersosial jugalah. Kadang saya punya social battery tu habis. So I have to force myself untuk let's put my phone down, go out, maybe consume media yang lebih long form. Seperti podcast, itu satu challenge untuk saya, but I try to do that. Tengok filem yang lebih panjang dan sebagainya, dengar podcast. It's good, I think, untuk train otak saya enjoy long form media balik. Sebab soal long form atau short form media ni, medium ini antara benda yang mula-mula waktu KJ dengan saya buat keluar sekejap, kita tak pasti sama ada podcast ni akan laku atau tidak. Sebab andaian kita ialah orang hanya akan tengok benda yang ringkas dan singkat saja. To our pleasant surprise, ada sebenarnya market orang yang akan tengok benda tu secara panjang, tapi pada masa yang sama dia mungkin nak tengok klip yang ringkas lah, yang mungkin nampak daripada TikTok dan Instagram dan sebagainya, tapi masih ada crowd yang sanggup tengok the long form content. So I think there's a comeback ataupun there's a fight back of the long form content. Saya rasa ramai yang kenal Naila adalah pengacara, pembaca berita Astro Awani, satu pembaca berita yang terkemuka. Tapi adakah kalau Naila boleh kongsikan, dalam bukan hanya Awani tetapi dalam institusi media legacy dan tradisi ni, ada tak sebarang kekhawatiran tentang media baru podcast ni sebagai benda yang boleh datang untuk mengancam kedudukan media tradisional, ataupun Naila rasa media tradisional akan tetap relevan dalam dunia? Saya rasa media tradisional memainkan peranan yang berbeza. Dan secara peribadi saya suka melihat ada alternatif media seperti podcast dan sebagainya. Ia merancakkan industri media ini, menjadikan landscape media ini lebih dinamik, lebih diverse, dan dia memaksa media legacy dan tradisional ini untuk adaptasi kepada ekosistem dan digitalization ataupun era digital yang baru ni. Sebagaimana Syaril kata, long form versus short form, media seperti Astro dah pertimbangkan dilema ni daripada mungkin 10 tahun lepas. Short form video, short form content dah ada lama dah. So kita terpaksa adapt. Kita buat long form content 1 jam, 2 jam, tapi kita potongkan klip yang boleh travel dekat TikTok, boleh travel dekat Instagram. So kita kena cari pelbagai cara untuk kekal relevant. So competition is healthy, competition is good. Dia memaksa kita untuk, you can be in both worlds. You can be in the podcast and you can have my fingers in two pies, wear different hats. So sebagai pengamal media, dia menjadikan kerja kita lebih menarik, lebih dinamik. Kita dapat cuba banyak benda. And I'm very lucky to be in this position, yang mana saya sebenarnya bukan lagi seorang pembaca berita secara tetap. Saya
part-time buat talk show di Astro juga. Tapi saya juga buat podcast lain, saya guest host, saya buat event dekat luar dan sebagainya. Which I think fits my lifestyle. Saya suka cuba benda baru. So dalam KS ni, seperti Naila sedia maklum, kita akan cakap tentang isu semasa lah. Tak semuanya isu politik, banyak isu politik tapi isu semasa. Dan kita kena ada pandangan dan memberikan ulasan. Kita akan ada tetamu pada hari ini, tetapi lazimnya hanya saya dan KJ dan kita memberi ulasan isu-isu tertentu. Persoalan yang pernah bermain dalam minda saya ialah adakah seorang wartawan, seorang pembaca berita, seorang jurnalis, berapa ramai dalam Malaysia ni yang mempunyai pendirian dan pandangan? Dan ini mungkin soalan provokatif sebab saya tahu Naila memang, I know you from outside work, so I know that you do have views. Tetapi secara umumnya, adakah sebagai jurnalis anda diminta untuk ada pandangan atau hanya tahu tanya soalan saja? Saya tak ada statistik, tapi setakat ni sepanjang kerjaya saya, yang tak berapa lama, tapi sepanjang kerjaya saya, setiap wartawan yang saya jumpa, saya tak pernah jumpa lagi wartawan yang tak ada pendirian. Okay. Mungkin pendirian itu tak nampak dalam laporan dia sebab proses kerja kita ni, kita kena ambil kira semua pandangan. Kita kena tahu ataupun kita kena cari dengan sedaya upaya apa kebenaran, apa yang sebenarnya berlaku. Dan dekat situ dia menjadikan pandangan kita lebih informed. Dan itu yang kita cuba lakukan untuk masyarakat umum, untuk rakyat. Kita cuba membuatkan pandangan orang ramai lebih inform, lebih menyeluruh, lebih mengambil kira semua perspektif dan semua pandangan. Dengan itu, we all start somewhere. Kita ada mungkin some hunches, some inclinations. Tapi nak tak nak, tugas kita sebagai wartawan itu memaksa kita untuk berfikir dari setiap sudut dan mengambil kira semua pandangan. Jadi ada pandangan ada lah. pandangan. Okay, But that's uji. for you to decide. Kita boleh cuba try test hari ni, tengok ada pandangan yang tegas ataupun tak. Tapi don't blame me kalau saya ada letakkan filter sikit lah. Saya faham. Memang untuk mula dalam KS ni, dia bukan episod pertama semua boleh ada pandangan yang menyeluruh kan. Sudah tentu dia ada fasa-fasa dia. Tapi kita nak tengok ini, adakah Naila Huda hanya sekadar pembaca berita yang hebat, yang mempunyai on-screen karisma yang kuat membaca berita, tapi tak ada opinion, ataupun sebenarnya dua-dua dia ada. So kita akan uji ataupun kita akan lihat dalam episod yang akan kita laksanakan sekarang. I think itu jadi satu cabaran sebab sebagai jurnalis, sebagai pembaca berita, kita dah dilatih, kita train untuk tunjukkan sedikit, ada apa orang kata berlapik lah dalam kita nak menunjukkan insinuation atau nuance itu ada, but we have to read between the lines. It's not just for the sake of kita berpihak kepada satu pihak atau tak, but I think kalau kita nak bandingkan dengan berita di Amerika Syarikat yang memang jelas, okay, ini berita Republican, ini berita Demokrat dan sebagainya. Saya kira berita di Malaysia ataupun berita legasi tetapi yang agak moden, cuba untuk cari that fine line, or cuba untuk mencari titik keseimbangan, dan tak perlu sebenarnya menjadi terlalu blunt. There is an art to it, is what I think. Okay. Okay, so sebelum kita panggil tetamu kita dan buat topik besar yang kita nak bincang selepas ini, mungkin satu peluang untuk Naila menunjukkan dulu your opinion, right? Sebab kita ada satu episod sebelum ini bersama dengan Menteri Kewangan 2 yang berhormat Senator Datuk Seri Amir Hamzah, dan beliau telah tampil Sufa KS menceritakan soal SST, GST, isu ekonomi dan sebagainya. Sebagai penonton, sebab Naila tak ada pada waktu itu, sebagai penonton episod lepas, yang saya yakin walaupun Naila tak tengok KS selama ini, tapi untuk episod lepas Naila ada tonton sebab saya minta Naila tengok. Sebab terpaksa untuk your preparation for today. Apa pandangan tentang apa yang dibincangkan oleh kami bertiga? First, saya rasa apabila saya melihat ruang yang diberi untuk Menteri Kewangan 2 bercakap dan menjelaskan, memberi clarification apa yang cuba diimplementasikan dengan SST ni, saya kira itu satu benda yang sihat sebab seperti Syaril dan KJ banyak buat perbandingan dengan GST kan, dan kalau kita lihat perbandingannya, waktu tu
I think we take for granted sekarang ni kita boleh bercakap dengan agak bebas. Kita boleh mengkritik, kita boleh point out, okay, komunikasi dia kurang dan sebagainya. Kalau kita lihat mungkin not even that far back, 10-15 years ago, adakah kita diberikan that kind of luxury untuk kita bercakap? Untuk memberi Menteri Keuangan 2 ruang yang secukupnya untuk menjelaskan, dan juga beliau sendiri ada mengakui kekurangan sedikit dalam komunikasi berhubung SST, ada mesej yang tak sampai ke bawah dan sebagainya. I think that's healthy. Itu menunjukkan reaksi ataupun bagaimana keadaan kerajaan bersedia untuk menerima kritikan, proaktif, reaktif kepada apa yang orang kata dan sebagainya. Kedua, kalau berbalik kepada framing dikotomi GST versus SST tu, I think that's quite rigid. Saya rasa tak salah untuk kita melihat kepada sistem pencukaian yang lain. Untuk kita lihat misalnya mungkin wealth tax, cukai kekayaan. Saya kira tak banyak lagi yang kita bincangkan tentang soal itu. Mungkin ada pihak yang melihat ia agak radikal dan sebagainya. Tetapi satu perbandingan yang saya boleh buat GST versus SST ni, waktu GST diperkenalkan tu dan reaksi orang ramai waktu tu, saya lihat ia menjadi Achilles heel. Dia menjadi isu yang begitu besar. SST kali ini kurang. That's what I observe. Tentunya ada kemarahan, tentunya ada ketidakpuasan hati, kekeliruan lagi. Tetapi kalau kerajaan terus bersedia menerima pandangan orang ramai, terus bersedia untuk melakukan lebih banyak dari segi komunikasi dan sebagainya, I think it's good. But the actual text in itself, dasar ataupun langkah itu sendiri, whether it's good or not, saya bukan pakar keuangan, saya bukan pakar ekonomi. I just think personally kita boleh mempertimbangkan pilihan lain juga. So pandangan Naila kalau saya boleh rumuskan ialah okay, SST, GST ni jangan kita terlalu obses dari segi perbezaan dia, kerana bagi Naila, pandangan Naila adalah lebih baik untuk kita mengutamakan cukai kekayaan, cukai yang bukan berunsur regresif seperti mana consumption tax almost always is. Dan pada pandangan Naila, itu yang perlu didahulukan oleh kerajaan. Okay, I think you've passed the bar in terms of having an opinion. It's one option. It's one option. Tapi nampak tak, wartawan dia akan berbalik kepada ada pilihan lain, you know, I try to be as diplomatic. I think it's a habit. So untuk makluman Naila, dalam dinamika KS ni, saya biasanya memainkan peranan itu. Sebab yang biasa duduk di tempat Naila ni, dia tidak memainkan peranan itu langsung. Oh, dia devil's advocate lah. Dia lah. mempunyai pandangan dan dia akan sebut je pandangan dia. Okay. Dan saya akan cuba memastikan good bahawa cop, bad cop dynamic macam tu. Ya, partly I don't know if it's good or bad. It's more of, I guess, the cara lah, the style of ni, supaya tidak hanya dilihat bahawa okay, ni adalah pandangan dan kita tak mengimbangi ataupun melihat pandangan-pandangan yang lain. But anyway, to the content of what you said, apa yang pengisian apa yang Naila sebut tadi menarik, kerana memang soalan itu ada diajukan kepada MK2, tetapi memang perlu diakui saya dengan KJ lebih fokus kepada kenapa tidak buat GST lah, sebab bagi kami unsur itu ataupun option itu yang lebih baik dari segi ketelusan. Tapi buat kali pertama, kedua-dua KJ dengan saya setuju bahawa satu jawapan baik yang dikeluarkan oleh Datuk Seri Amir ialah soal practicality. Sebab saya pun kadang-kadang fed up dengan mereka yang terlalu apologetic dengan kerajaan Madani, yang cuba menggambarkan bahawa SST ni adalah yang lebih baik daripada GST dari segi ketelusan dan sebagainya. There's no way any serious economic and analyst would say that SST is superior to GST in terms of coverage dan sebagainya. Tetapi one point dia kata ialah, okay, saya tak nak fight dengan KJ Syarif soal mana yang lebih elok. Saya cuma kata kalau nak buat GST tak boleh buat terus. Sebab perlu ada persediaan selepas 2018 GST itu telah dimansuhkan. Maka dari segi practicality-nya, we just need SST to do a better job and collect more taxes. Jadi di situ saya nampak satu pembaharuan dari segi komunikasi yang cuba tidak menegakkan menang yang basah, tetapi dia mengajak kita melihat dimensi yang lebih sesuai pada ketika itu. So okay, saya rasa setakat ini sebagai lulus sebagai permulaan
membuktikan bahawa Naila Huda bukan hanya wajah di TV tetapi mempunyai pandangan dan opinion yang boleh jadi kalau dekat KS ni memang kena ada pendirian lah, tak boleh neutral, tak boleh jadi Switzerland. Kalau jadi Switzerland pun itu kena jadi pendirian lah. Maknanya you kena jelaskan kenapa you are Switzerland, kenapa kita tidak ada pegangan yang terlalu keras satu ataupun whichever side. Tapi kalau hanya semata-mata mengulas pandangan orang lain, saya rasa tak boleh. Tapi setakat ini nampak Naila mempunyai pandangan sendiri yang boleh kita uji di sepanjang episod ni nanti. Okey, kita break terlebih dahulu sebelum kita perkenalkan topik utama kita dan juga host kita nanti. Minta maaf, guest kita nanti. Selamat kembali ke episod 162 Keluar Sekejap bersama Syaril dan juga Naila sebagai guest host pada kali ini. Naila, pada 2 Julai tempoh hari, Tun Tengku Maimun binti Tuan Mat, iaitu Ketua Hakim Negara, mencapai usia 66 tahun. Dan dengan sendirinya, sebab dia tidak dilanjutkan jawatan sebagai Ketua Hakim Negara, bersara dan timbullah kekosongan untuk jawatan Ketua Hakim Negara tersebut. Kekosongan ini juga disertai dengan kekosongan Presiden Mahkamah Rayuan, satu lagi jawatan kanan dalam sistem kehakiman kita, setelah Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim juga tidak dilanjutkan jawatannya selepas mencapai umur 66 tahun. Ia timbul pelbagai spekulasi, Naila, sebab perkara ini diketahui sudah lama. Usia seorang Ketua Hakim Negara itu bukan rahsia. Dan seperti mana peruntukan perlembagaan, 66 tahun automatik bersara kecuali dilanjutkan selama 6 bulan. Maksimum boleh dilanjutkan selama 6 bulan. Dan biasanya lanjutan ini berlaku apabila tidak ada sebarang penjernihan dan tidak diceritakan dalam minggu-minggu ataupun bulan-bulan sebelum ini, yang bahawa dah tahu dah Tengku Maimun dah akan sampai 66 tahun ni, tidak ada penjernihan apakah ada lanjutan ataupun apakah ada lantikan pengganti yang baru dan sebagainya, maka timbul pelbagai spekulasi. Dan kemuncaknya saya rasa adalah pada pagi hari ni. Hari ini kita rekod adalah pada hari Isnin 7 Julai. Dan pagi tadi Yang Berhormat Rafizi Ramli bersama dengan beberapa ahli parlimen PKR yang lain, termasuk katanya beberapa yang tidak hadir tetapi bersama dalam sebuah kenyataan media dan sebuah sidang akhbar, yang mana beliau telah pun menyifatkan perkara ini sebagai kemelut institusi kehakiman, di mana beberapa insiden yang berlaku, termasuk yang saya sebut tadi, soal kekosongan yang tak diisi, katanya pencalonan daripada Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman telah pun dibuat tetapi tidak ada tindakan susulan. Dikatakan juga sebuah lagi mesyuarat Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman itu dibuat secara tergesa-gesa pada minggu lepas. Ini semua perkara yang dibangkitkan oleh Rafizi sendiri dan juga kawan-kawan dia dalam sidang akhbar tersebut. Seorang hakim Mahkamah Persekutuan katanya telah dipanggil untuk beri penjelasan pada JAC, Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman yang dahulu, atas satu insiden katanya ada desakan untuk mengganti hakim dan menukar keputusan mahkamah dan sebagainya. Beberapa perkara dan insiden ini telah diceritakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Rafizi Ramli, dan itulah kemuncak kepada satu situasi yang saya rasa perlu dikupas dengan mendalam kerana membabitkan isu kebebasan sistem kehakiman, membabitkan integriti sistem kehakiman, membabitkan individu-individu tertentu yang mempunyai kuasa dan pengaruh besar dalam sistem demokrasi kita. Naila ada mengikuti apa yang sedang berlaku ataupun telah berlaku mutakhir ini? Saya rasa kalau sesiapa yang tak tahu pasal berita ni, yang tak tahu pasal berita lain akan dapat tahu because it's everywhere. Saya rasa semua pihak dah memberikan pandangan pasal isu ni, dan antara yang saya banyak baca adalah respons daripada Malaysian Bar Council. Banyak, saya rasa almost every day dikeluarkan kenyataan bercakap tentang isu ni, menyifatkan kegagalan melantik pengganti sebelum persaraan ini ancaman kepada kebebasan kehakiman, kredibiliti institusi, menekankan perlunya ketelusan, kejelasan dalam proses pelantikan, semua isu yang Syaril dah timbulkan. Tapi saya buat sedikit research dalam kalangan kawan-kawan peguam saya juga. Saya tanya, ada kesan ke
Sebab kita nak tahu sebagai layman kan, the average Joe ada kesan atau tak dekat proses mahkamah. Proses kes-kes kecil ni ada tak kesannya? Mungkin kesannya belum nampak lagi because it's, a lot of hierarchy there. Tapi lama kelamaan akan ada kesan tu, akan ada kesan kepada persepsi, especially sebab mahkamah tidak boleh beroperasi secara sepenuhnya kalau ada kesan kepada keyakinan orang ramai terhadap mahkamah itu dan fungsinya. So it does affect everyone, saya rasa, and I think everyone patut memberi perhatian kepada isu ni. Betul, dan saya nampak nanti kita akan ulas lah selepas ni soal apakah kesan politik apabila Rafizi dan the Rafizi 9 yang saya sifatkan 9 of them, apa kesan politiknya. Tapi boleh nampak bahawa antara cubaan mereka merangka naratif ialah untuk menekankan apa yang Nala sebut tadi, iaitu kesan kepada rakyat. Sebab dari satu sudut mungkin rakyat yang sekarang ni sibuk soal kos sara hidup, kita fikir tentang SST, GST, kita fikir tentang harga barang dan sebagainya, mungkin melihat benda ni sebagai benda yang jauh ataupun tidak sangat memberi kesan kepada diri kita sebagai rakyat biasa. So dia ada banyak abstract konsep kan. Betul. Bila kita cakap pasal soal independence of judiciary, very big stuff, tapi sebenarnya ada kesan yang agak tangible, yang agak hakiki, seperti macam Naila kata, kalau kekosongan, maka secara praktikalnya pun when there is basically, then how do you hear cases. Kemudian ada juga soal krisis keyakinan, kalau ia membawa kepada krisis keyakinan. So kita boleh panjang cerita tentang hal ini dan banyak pihak yang telah menyuarakan pandangan. Tetapi kita beruntung pada hari ini, Naila, kita didatangi oleh seorang tetamu yang saya yakin membaca profil dia, membaca kenyataan-kenyataan dia sebelum ini, bukan seorang yang segan untuk memberikan pandangan walaupun pandangan itu kontroversi. Dan ini salah satu topik yang saya rasa memerlukan satu ulasan dan pandangan yang kalau tak semua orang setuju pun, tetapi boleh dibangkitkan supaya menjadi antara perbahasan awam untuk kita memahami secara sedalam-dalamnya apakah ini satu kemelut ataupun satu isu kecil yang diperbesarkan demi politik. Adakah ini benda yang perlu kita fikirkan mendalam ataupun hanya satu benda yang akan hilang daripada radar setelah beberapa hari ataupun setelah seminggu. Dan kita ada di sofa keluar sekejap Tuan Muhammad Hanif Katri Abdullah, Peguam Muhammad Hanif. Selamat datang, Tuan. Terima kasih di atas jemputan dan selamat petang. Assalamualaikum kepada semua. Waalaikumsalam. Tuan Hanif, saya rasa bila orang nampak muka dan wajah Tuan Hanif ni, banyak orang akan ingat, oh ini lawyer inilah, ni lawyer dalam kes itulah. Jadi mungkin Tuan ni boleh, sebelum kita masuk ke topik utama kita, boleh jelaskan latar belakang Tuan sendiri. Adakah Tuan pernah aktif dalam politik? Ada yang minta maaf sebut ada orang mengatakan bahawa Tuan Hanif ni dia rapat dengan Tun Mahathir, jadi dia hanya minat dengan isu yang popular pada Mahathir dan dia tak suka pada sipulan-sipulan yang lain. Adakah itu dakwaan yang benar dan adil? Dakwaan tersebut secara ringkas sebelum saya ulas adalah palsu dan berat sebelah. Baik, latar belakang saya adalah seorang peguam, alhamdulillah sejak 92. Ni dah masuk 34 tahun dalam amalan guaman. Sebenarnya tempoh amalan guaman saya meliputi pelbagai bentuk kes. Pada peringkat awal orang panggil saya peguam jenayah. Masa tu saya bawa kes Kenny Ong, Bakarudin Busu dan sebagainya. Kemudian orang panggil saya peguam lawan untuk syariah bila ada pertikaian antara syariah dengan sivil, di mana ada kes Subashini, kes Jill Ireland dan sebagainya. Tiba-tiba 2015 ke atas, bila saya bawa kes yang adanya nama Tun, maka dipanggil saya peguam Tun. Sebab itu saya katakan secara ringkas tadi, palsu dan berat sebelah. Sebab saya membawa kes Tun pada masa itu adalah untuk negara. I was not his lawyer for him. I worked as a lawyer with him for the nation. Dua perkara beza. Jadi di sini kita kena faham, kadang-kadang peguam ni bukan cakap politik. Tapi sistem politik tu adalah satu konsep perundangan di bawah sistem tadbir urus negara. Baik. So kami sebagai peguam lihat sistem tadbir urus negara. Orang ramai mungkin lihat topik politik. Dan just untuk rumuskan perkara ini, mungkin ramai tak tahu
pada masa Tun Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri kali kedua, PM7, 22 bulan tu, sayalah satu-satunya peguam yang membawa 7 kes berbeza terhadap kerajaan Tun Dr. Mahathir. Melawan kerajaan tu? Yes. Kementerian agensi. You don't know that, do you? I didn't know that. So, mungkin boleh tanya balik, mana ada peguam yang pernah bawa tindakan terhadap anak guam dia. Okay. Jadi berdasarkan prinsip lah. So, I go on rule of law, I go on prinsip. Bukan semestinya anak guam tu adalah anak guam. Tapi, to be fair, Tun memang hormat konsep profesionalisme dan tak pernah masuk campur urusan tersebut. Baik, kita nak beralih daripada Tun sebab kalau kita cakap tentang Tun dan hubungan Tun dengan sistem kehakiman ni, dia boleh masuk ke satu perbahasan yang lebih meluas. Kita tolak tepi dulu, maybe another day, sir. Tapi untuk hari ni mungkin kalau Naila saya boleh mulakan, saya nak tanya Tuan Hanif dulu secara umum lah. Sebab kita cakap ni banyak berkisar satu individu. Mungkin dia kita nak cakap tentang sistem kehakiman secara meluas, tapi kita mulakan dengan seorang individu sebab Tun Tengku Maimun ni dia istimewa. Dia CJ pertama wanita. Saya nak tanya Tuan ni sebagai pengamal undang-undang yang dah lama beraksi di tanah air, apa legacy Tengku Maimun ni? Sebab di luar macam-macam katanya, tetapi banyak kenyataan beliau yang saya nampak tegas dan dia tidak segan dalam satu kenyataan yang mungkin dilihat kontroversi, membabitkan kes-kes berprofil tinggi. Apa pandangan Tuan Hanif tentang legacy Tun Maimun sendiri? Secara amnya, Tun Tengku Maimun dia menjadi Ketua Hakim Negara sejak tahun 2019. Sampailah dia bersara baru-baru ini 6 tahun. Dan beliau menjadi Ketua Hakim Negara ni di bawah tunggak 4 Perdana Menteri, PM7 sampailah sekarang PM10. So, Tun Tengku Maimun ni dalam kalangan pengamal undang-undang, kami dapati beliau seorang yang tegas dalam mengamalkan konsep kedaulatan undang-undang. Keputusan beliau dan rakan-rakan sejawatan beliau biasanya adalah mematuhi prinsip perlembagaan dan prinsip undang-undang yang sedia ada. Jika saya boleh tambah sedikit, sebenarnya ramai mungkin akan berbincang tentang krisis kehakiman 1988 dan kemudian krisis kehakiman 2007 Wikilingham. Tapi dalam cara yang betul dan tepat, teraju Tun Tengku Maimun telah membaik pulih keadaan di sistem kehakiman, di mana mereka telah membebaskan diri daripada apa yang dirujuk sebelum itu sebagai krisis kehakiman. Banyak penghakiman mereka sebagai contoh untuk menunjukkan dengan tepat, mereka lah sejak 2018 sehingga sekarang telah membuat satu pengumuman prinsip penting di Malaysia, iaitu di Malaysia yang agung bukannya parlimen. Yang agung adalah perlembagaan, constitutional supremacy, bukan parliamentary supremacy. Konsep tersebut, parliamentary supremacy, berasal dari England yang mempunyai the unwritten constitution. Kita mempunyai written constitution. Justru prinsip constitutional supremacy itu menentukan di Malaysia sekiranya sistem kehakiman mematuhi konsep separation of powers yang betul, maka keputusan-keputusan salah atau tidak betul oleh parlimen sendiri dan eksekutif boleh dibatalkan. So itu satu keadaan yang cukup penting yang rakyat kena faham. Mungkin di luar tak nampak benda tu. Dan benda itu terselah sejak tahun 2018 sampai sekarang, just about 7 years ago, dalam tempoh teraju Tun Tengku Maimun. Jadi isu ni lebih daripada seorang individu. Yes, it's not about her. It's about the system, di mana beliau dan rakan-rakan sejawatan beliau, lebih kurang 14 orang hakim Mahkamah Persekutuan, lebih 20 orang, hampir 30 orang di Mahkamah Rayuan dan berpuluh-puluh lagi di Mahkamah Tinggi. Bagaimana mereka mengamalkan konsep kehakiman dengan cuba sedaya upaya menjadi bebas tanpa pengaruh tapi mematuhi perlembagaan. Apa yang mereka boleh putuskan betul, mereka putuskan betul. Apa yang salah, salah. Sebelum itu, prior to 2017, ada persoalan, adakah mahkamah mengikut telunjuk eksekutif? Itu ura-ura dia. Ya.
Jadi di sini selepas 2017 jelas banyak penghakiman dan banyak keputusan berpandukan kepada peruntukan perlembagaan yang mengesahkan kalaupun ada masanya ada spekulasi dan anggapan betul berasas bahawa kehakiman kadang-kadang goyah dengan eksekutif after 2017, tidak ada satu iota 2019 2019 not 2017. Saya 2019 kan, not 2017. Post 2017 is a decision of Selinsing Jaya. I see. Keputusan itu dibuat sebelum Tun Tengku Maimun jadi Ketua Hakim Negara, dan kita ada keputusan Indira Gandhi dan Andra Nudo. Andra Nudo melibatkan Tun Tengku Maimun. That legacy, that jurisprudence, perkembangan jurisprudence tersebut bermula sejak sedikit sebelum Tun Tengku Maimun dan diteruskan oleh Tun Tengku Maimun. So that's where 2017 started, 2019 dia jadi Ketua Hakim Negara. Faham. Kita boleh balik dalam soal jurisprudence ini ataupun pendekatan ataupun falsafah untuk bahasa yang mungkin lebih mudah, yang meletakkan keutamaan perlembagaan dan bukannya parlimen ataupun jauh sekali eksekutif nanti dalam perbincangan kita. Cuma nak kembali kepada isu yang panas dan hangat hari ini, Tuan. Kita bercakap soal kebebasan kehakiman dan sebagainya dari soal pelantikan itu sendiri. Pelantikan hakim itu sendiri barangkali satu cara untuk kita membuktikan kebebasan dan ketelusan. Saya tertarik sebab kita tahu mungkin di kalangan tiga kita yang buat research dan dua kita buat research yang lawyer memang dia maklum tahu apakah proses pelantikan. Cuma saya tertarik apabila PM sebut bahawa dia tak mencampuri urusan pelantikan hakim. Mungkin Tuan Hanif boleh ceritakan bagi penonton dan pendengar keluar sekejap, apakah proses pelantikan itu sendiri dan adakah adil untuk PM kata dia tak campur urusan pelantikan? Baik, satu soalan yang memang menarik dan perlu dijawab, sebab kadang-kadang bila ahli politik walaupun Perdana Menteri membuat kenyataan, dia tak tepat. Dia memberi pahaman yang salah. Sebenarnya dari segi pelantikan hakim secara terus to the point, di bawah perkara 122 capital B Perlembagaan Persekutuan sejak tahun 1957, sejak kita merdeka, di mana ada 4 pihak yang terlibat. 4 pihak yang terlibat. Ketua Hakim Negara akan memberi cadangan apabila ditanya oleh Perdana Menteri. So cadangan Ketua Hakim Negara dipikirkan dan akhirnya Perdana Menteri yang membawa cadangan nama kepada ke bawah duli Yang di-Pertuan Agong, dan Yang di-Pertuan Agong akan berunding dengan Majlis Raja-Raja. So pelantikan hakim atau kenaikan pangkat hakim di tangan Agong, tetapi lepas diberi nasihat Perdana Menteri. Ini setiap hakim ni, bukan hakim negara saja. So that's the tradition sejak 1957. Ada sedikit perubahan berlaku pada tahun 2009. Selepas krisis VK Lingam yang membawa pada RCI, maka pada 2009 salah satu rekomendasi yang dibuat oleh Suruhanjaya Siasatan Diraja itu adalah untuk mengadakan satu sistem filter supaya sebelum Perdana Menteri menasihati Agong nama yang nak dibawa tu, ada pihak yang memberikan, memajukan, mengutarakan nama kepada Perdana Menteri. So di situ wujud apa yang telah saudara Syahrir rujuk tadi, iaitu JAC, Judicial Appointment Commission. So itu diwujudkan di bawah akta. Masalahnya dia masih berbentuk akta. Dia bukan diiktiraf di bawah perlembagaan. So kalau soalannya apakah proses perlembagaan yang tadi saya sebut, Ketua Hakim Negara cadangkan kepada Perdana Menteri. Perdana Menteri nasihatkan Agong. Agong runding dengan Majlis Raja-Raja dan kemudian lantikan dibuat oleh Agong. Tapi sekarang ni ada JAC yang sepatutnya filter nama-nama dan majukan nama kepada Perdana Menteri. Tetapi ada banyak kelebihan JAC ni. Sebab nombor satu, dia tak ada pengiktirafan perlembagaan. Nombor dua, tidak ada kemandatorian di bawah akta tersebut untuk Perdana Menteri wajib ikut setiap nama. Tidak ada. To be fair to the PM, tidak ada undang-undang JAC yang mewajibkan Perdana Menteri bawa cuma rekomendasi JAC. Itu di bawah Seksyen 27.
Dan yang ketiga, komposisi JSC. Kita ada 9 orang dalam JSC. 4 orang adalah kedudukan hakim tertinggi, iaitu Ketua Hakim Negara, Presiden Mahkamah Rayuan, Hakim Besar Malaya, Hakim Besar Borneo. 4 yang memang ada dalam jawatan. 5 lagi adalah lantikan Perdana Menteri. Jadi persoalannya, kalau you nak filter peranan Perdana Menteri supaya dia tak salah guna jika perlulah, mana-mana Perdana Menteri. We are not talking about the current PM. Mana-mana Perdana Menteri. Kalau dia nak salah guna, kita nak buat filter. Kenapa kita masih bagi dia peluang untuk lantik majoriti komposisi? Semestinya dia masih boleh melantik siapa yang memihak kepada dia, cenderung kepada kerajaan untuk memberi nasihat yang dia perlu. So ini adalah 3 kelemahan utama JSC, tetapi JSC tidak mempunyai pengiktirafan perlembagaan. So kalau nak lihat dari sudut lebih jauh, mungkin kita bincang kemudian, tapi di tahap ini bagi saya terdapat banyak perkara yang perlu diperbaiki dari sudut JSC Act 2009 tersebut. Tapi natijahnya tuan, PM terbabit lah, dan dari dulu sampai sekarang Perdana PM Menteri memang akan terbabit. PM memang dialah satu-satunya orang yang boleh mencadangkan nama kepada Agong. Jadi untuk PMX Anwar Ibrahim mengatakan dia tidak ada terlibat dalam pelantikan hakim, itu memang tak tepat langsung, sebab dia yang akan bawa nama. Mungkin maksud dia, to be fair to him, mungkin maksud dia dalam kontroversi yang berbangkit ni dia tak terlibat. Itu mungkin maksud dia. Tapi still then again, bagi saya seperti yang disentuh tadi, isu yang berbangkit di sini adalah kenapakah pihak kerajaan, yakni Perdana Menteri, gagal untuk memajukan nama dicadangkan untuk menggantikan Tun Tengku Maimun dan Abang Iskandar sebagai Ketua Hakim Negara dan Presiden Mahkamah Rayuan jauh lebih awal, pada tempoh yang wajar, pada tempoh yang munasabah. Sampai sekarang akan menjadi kemelut dalam sistem kehakiman sampai menimbulkan pelbagai spekulasi, persepsi. So ini adalah kegagalan Perdana Menteri, sebab dalam perlembagaan tidak dikatakan kabinet, dikatakan Perdana Menteri. So he has to take the full responsibility kerana cuai, paling kurang cuai dalam tidak menangani isu pengisian jawatan tersebut sebelum tempoh. Sampai bila dah bersara, what do we have? Kita ada operation of law sekarang ni. Hakim Besar Malaya Yang Ma'arif Tan Sri Hasnah, by way of operation of law, bukan pelantikan, jangan salah confuse. Pelantikan agung by way of operation of law, section 9 Akta Mahkamah Kehakiman, automatically bila kosong kerusi Ketua Hakim Negara, orang yang patut memangku adalah Presiden. Tapi bila Presiden pun kosong, maka yang memangku adalah Hakim Besar Malaya. That's section 9(1)(b). Boleh baca para penonton yang mendengar. Dan bila Presiden Mahkamah Rayuan pula kosong, maka by way of operation of law 9(1) capital A dan 9(3), maka acting CJ sekarang akan mencadangkan nama seorang untuk menjadi acting Hakim Mahkamah Rayuan. So kita tak perlu sampai ke tahap macam ni. Kalau Perdana Menteri pada masa itu dengan jujur dan ikhlas membawa nama yang suci kepada Majlis Raja-Raja dan Agong, which he failed to do, he has to accept this. Perdana Menteri kena terima hakikat. Tak boleh bagi tahu kepada rakyat, saya tak terlibat dalam perkara ni. That's unfair. Rakyat tak tahu peruntukan perlembagaan. Rakyat tak tahu kemelut kehakiman. So di sini saya merumuskan jawapan saya. Perdana Menteri jawapannya tidak tepat, dan apa yang kita ada sekarang ni, kemelut ni, adalah akibat daripada sekurang-kurangnya kecuaian menyelesaikan masalah penggantian dalam masa yang wajar. Dia seolah macam Pandora's box. Kita tengok dia tercetusnya daripada persaraan seorang hakim, tetapi bila kita korek-korek lebih banyak isu, lebih banyak kemelut sebenarnya yang kita dapat lihat, dan terus menjadi satu isu yang besar. Saya rasa memang itu yang menjadi kekhawatiran bagi mereka yang sekarang ni mula memahami isu. Jadi saya nak ambil peluang ni tanya Tuan Hanif, pernah terjadi tak soal kekosongan ini sehingga dipangku oleh seorang Hakim Besar Malaya? Dari segi peruntukannya, Tuan Hanif dah ceritakan apa peruntukannya. Cuma saya faham memang ada peruntukan untuk pemangkuan. Tapi kalau
seorang ketua hakim itu sakit ataupun na'udzubillah meninggal dunia. Saya fahamlah ada proses pemangkuan. Tetapi pernah tak berlaku dalam sejarah Malaysia di mana dah diketahui kekosongan itu akan berlaku dan dibiarkan tanpa sebarang lantikan sehingga terpaksa dipangku? Baik. Sebelum saya jawab soalan itu secara khusus, saya perlu nak sentuh dulu apakah masalah pemangkuan. Di sini Hakim Besar Malaya memangku Ketua Hakim Negara. Dia sudah ada tugas yang besar. Dia menyelia semua mahkamah-mahkamah tinggi di Semenanjung. Di Borneo tu Hakim Besar Borneo lah. Jadi kerja dia dah ada. Sekarang kerana gagal melantik Ketua Hakim Negara yang baru, dia kena buat kerja Ketua Hakim Negara. Dan kerja Ketua Hakim Negara yang penting, antara yang penting adalah menentukan panel yang akan mendengar rayuan dan permohonan di Mahkamah Persekutuan. Maksudnya, selagi panel tak ditentukan, selagi itu hakim-hakim Mahkamah Persekutuan tak boleh buat kerja lah. Nampak tak? Betapa beratnya, ya pemangku boleh buat kerja pemangku. Tapi unfortunately, you letak beban yang besar kepada seorang hakim. Nombor 2, Hakim Besar Malaya yang amat Arif Tan Sri Hasnah ni pula memang telah dilanjutkan tempoh untuk 6 bulan. Dia akan bersara 14 November ini. Oh, dia dah melanjut 66 tahun dah? Sudah. So dia tak boleh jadi long term CJ? Dia tak boleh 66 tahun campur 6 bulan dan campur 6 bulan lagi. Tak boleh. So it's coming to an end 14 November. Jadi sejak 3 Julai sampai 4 November adalah 14 November adalah 4 bulan dan 11 hari saja untuk dia memangku. Ya. So, kalau kita tak selesaikan masalah Ketua Hakim Negara, pelantikan Ketua Hakim Negara dan Presiden Mahkamah Rayuan, one more thing, yang Arif Zabariah sekarang ni yang memangku Presiden Mahkamah Rayuan, beliau pun akan bersara tahun ini. So, kita perlu selesaikan isu pelantikan sesegera mungkin berpandukan kepada perlembagaan, undang-undang dan konsep pelantikan yang betul. So that's one. Now coming to your question. Sebelum daripada ini pun pernahlah ada hakim-hakim yang memangku. Tapi belum pernah ada lagi 2 jawatan paling tinggi bersara pada tempoh yang sama. Di sini Tun Tengku Maimun dengan Abang Iskandar selang 1 hari. So perkara ini sepatutnya lebih diketahui oleh Perdana Menteri dan penasihat-penasihat undang-undang Perdana Menteri. Patut lebih diketahui oleh Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Osman Said. She is her responsibility untuk menasihati Perdana Menteri. Kenapa tak buat? So kali ini kali pertama, 2 sekali. Dan yang ketiga, nak menjawab soalan. Tahun sudah 2024. Bulan Februari, Hakim Besar Malaya sebelum Yang Ma'arif Hasnah sekarang ini telah bersala, iaitu Tan Sri Zabidin Maddiah. Adakah kita tahu bahawa tidak ada pengisian Hakim Besar Malaya sehingga 12 November 2024? You are talking about more than 9 bulan. Adakah suatu jawatan kehakiman tertinggi dipangku untuk 9 bulan? JAC yang saya tahu daripada pengetahuan sebagai pengamal undang-undang, mereka mempunyai mesyuarat-mesyuarat berkala. Semestinya ada nama telah dimajukan. I'm going back at that time, bukan sekarang. Ini pada masa itu Hakim Besar Malaya. That's right. Semestinya ada nama telah diajukan. Apa yang menjadi masalah untuk Perdana Menteri memberitahu rakyat sama ada nama-nama tersebut telah dimajukan kepada Agung pada masa itu? Adakah beliau telah majukan atau ke bawah duli Yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja minta tukar nama? Which is which? So, kerana 9 bulan, maka dia menimbulkan spekulasi. Adakah pada masa itu itself, again I'm saying, bukan sekarang, pada masa itu itself, kerajaan cuba mengatur, menaikkan orang yang mereka nak. That started bukan sekarang. Isu Rafizi bangkitkan hari ini, with due respect kepada dia, it's a bit too late. Benda ini telah berbangkit 2 tahun yang lalu. Isu bahawa Perikatan Nasional bangkitkan perkara itu pun a bit too late. Benda itu wujud 2 tahun yang lalu. Kami sebagai pengamal undang-undang telah bangkitkan perkara ini sejak 4 hari bulan September
2023. If I can go on that to conclude the part. 4 September ni adalah pada masa pendakwa raya Pejabat Peguam Negara menggugurkan 47 pertuduhan Zahid Hamidi yang menjadi kontroversi. So I'm not going into that. Itu kita perlukan podcast lain lah kot. So pada masa itu menjadi isu. Siapa yang gugurkan? Adakah Peguam Negara pada masa itu Idrus Harun? Ataupun orang yang memangku tugas Peguam Negara pada masa itu sebab dia dah bersara, dia bercuti. Which was supposed to be Peguam Cara Negara, Terry Rudin Mohamed Saleh. Tidak dijawab walaupun kami menekan dan kami memberi penjelasan kenapa dari segi perlembagaan yang membuat keputusan itu adalah Ahmad Terry Rudin. Tidak dijawab sampai hari ini. So that's the first controversy. Ahmad Terry Rudin telah sepatutnya menjadi pihak yang membuat keputusan yang kemudian Dusuki Mokhtar pergi ke mahkamah gugurkan kes Zahid Hamidi. Pada 6 September diumumkan Terry Rudin menjadi Peguam Negara selepas 2 hari. That's why Peguam Negara ni menjadi penting. Dan pada 29 Januari 2024, jangan kita lupa muncul isu addendum yang pada masa itu kononnya diselindung, tidak dimaklumkan. Do you know pengumuman pelantikan Terry Rudin sebagai Hakim Mahkamah Persekutuan tarikhnya sama dengan pengumuman Hakim Besar Malaya Hasnah 12 November 2024. Coincidence, is it? Inilah dia persepsi, spekulasi yang telah kami bangkitkan sejak tempoh itu. Ya, banyak spekulasi. Ada yang berasas, of course. Kita melihat kepada fakta. Banyak coincidence. But at the same time, spekulasi. Sama ada spekulasi berasaskan fakta. Deliberate ataupun kebetulan. Secara kebetulan ataupun disebabkan kecuaian. Banyak penjelasannya. Tetapi tadi Syahril tanya tentang soal presiden. Adakah isu ini pernah berlaku? Satu lagi persoalan tentang presiden juga. Ramai yang tertanya kenapa tidak melanjutkan tempoh 6 bulan itu. Bukan saja untuk Ketua Hakim Negara tetapi juga untuk Abang Iskandar. Betul? Ya. Adakah itu satu presiden untuk melanjutkan 6 bulan? Saya percaya kalau nak ikutkan pelanjutan ni, my professional view, pandangan profesional saya adalah nak lanjutkan 6 bulan bukan semestinya satu perkara automatik. Itu saya setuju dengan Anwar Ibrahim. Bukan automatik. Bagi saya 6 bulan ni biasanya adalah untuk hakim tersebut yang dah bersara 66 tahun, ada kerja-kerja kehakiman yang patut diselesaikan. Iaitu mungkin orang di luar tak tahu, apabila dia buat keputusan kena tulis alasan penghakiman. So ada kes-kes yang diputuskan, kalau misal kata banyak sangat belum sempat tulis alasan penghakiman, maka dilanjutkanlah 6 bulan supaya dia boleh selesaikan alasan penghakiman. So in that exceptional situation, saya boleh terima. So saya tak menjadikan isu Tun Tengku Maimun tak dilanjutkan 6 bulan, Presiden Mahkamah Rayuan tak dilanjutkan 6 bulan. Itu bukan kontroversinya. Itu bukan isunya. Isunya is, kalau awak tak nak lanjutkan, kenapa awak tak lantik pengganti awal-awal? Itu isu dia. Dan kalau awak kata, oh kami tak teringat, then sepatutnya lanjutkan. Kalau tak teringat, kami cuai, kami abai, it didn't occur to us dia nak bersara, then lanjutkan. Tapi kalau you tak mengaku you cuai, tak semestinya you nak lanjutkan. So lanjutan ni bagi saya bukan isu di sini. Ramai yang bangkitkan patut dilanjutkan. Bagi saya dia tak sihat dalam sistem kehakiman untuk keep on lanjutkan orang yang nak bersara melalui dalam keadaan kecemasan. Walaupun Tun Tengku Maimun befits, dia layak untuk dilanjutkan dari segi credibility, but that's not the issue dari sudut konsep pelanjutan. Jadi dia berbalik kepada isu pemangkuan proses pelantikan seperti yang Tuan Hanif katakan tadi, sepatutnya dah ada nama tu dicalonkan, diketengahkan. Kita nak faham kesan dia secara yang lebih realistik, secara lebih praktikal dan tangible, kerana kita bincang tentang soal the independence of the judiciary, kesannya kepada demokrasi yang sihat dan sebagainya. Kepada the average Joe, untuk layman fahamkan, kalau kita nak lihat kesannya daripada apa yang Tuan Hani ceritakan apabila ada pengganti interim ataupun acting Chief Justice Hasnah seperti yang disebutkan tadi. Saya cuba fahamkan dalam analogi
keadaan dalam satu pejabat di mana kalau ada kawan rakan sekerja kita yang ambil cuti atau terpaksa pencen, ambil cuti bersalin dan sebagainya, nak tak nak tugas kerja dia akan diletakkan di pangku oleh orang lain. Jadi it's also a matter of work. It also is a matter of bureaucracy. Adakah kesan itu akan ada sort of a cascading or trickle down kepada mahkamah untuk rakyat biasa, untuk rakyat jelata? Baik, ada dua bahagian jawapan saya di situ. Pertama, dari segi praktikalnya, selepas diumumkan bahawa Hasnah memangku Ketua Hakim Negara dan ada juga memangku kedudukan Hakim Mahkamah Rayuan, dari segi praktikalnya kerja-kerja mereka akan berjalan sampailah kedua-dua mereka yang memangku tu bersara. Okay? Akan berjalan, there's no issue. Kes akan dibicarakan, panel akan ditetapkan dan akan berjalan. Tetapi isu dia di sini yang kedua, bahagian kedua jawapan saya adalah lebih besar daripada kesan masa singkat. Seandainya kemelut pelantikan kehakiman ini adalah kerana kerajaan nak mengatur orang yang lebih cenderung kepada mereka memegang kerusi-kerusi tertinggi, maka kesannya kita akan lihat kemudian nanti di mana adakah keputusan-keputusan mahkamah yang menyentuh isu kerajaan pada masa itu akan memihak kepada kerajaan atau memihak kepada rakyat dan keluhuran perlembagaan. Jangan kita lupa, pada masa ini pun ada isu bersabit dengan Perdana Menteri sendiri, iaitu kes Yusof Rauda, kes sivil, dan juga persoalan perlembagaan yang dimajukan oleh Perdana Menteri ke Mahkamah Tinggi untuk dimajukan pada Mahkamah Persekutuan yang kini berada di tahap Mahkamah Rayuan. So kalau dilantik orang yang cenderung kepada dia, saya bukan membuat tuduhan, saya membincangkan, menganalisa persepsi ini. Sebab ada rentetan peristiwa sejak 4 September yang saya sentuh tadi. Kalau dilantik pihak-pihak ni, maka tidak ada kekhawatiran ataupun was-was sekiranya keputusan kemudian memihak kepada Anwar Ibrahim. Dan rakyat akan menuduh kerana dia pilih orang berkenaan. So that is the danger. Ini bukan kes itu saja. Kes-kes lain yang melibatkan kerajaan. Sebab kerajaan sekarang ni adalah satu kerajaan perpaduan. Bukannya satu kerajaan majority yang dipilih lepas pilihan raya 2/3. So there will be certain issues arising. Macam-macam yang mana rakyat perlu yakin bahawa komposisi hakim tu bukan dipilih untuk memihak kerajaan. Itu isu lebih penting daripada kerja yang sedang berjalan. Saya rasa apa yang Tuan Hanif sebut tu jelas dari segi persepsi tanggapan yang perlu dijernihkan. Dan saya fikir walaupun mungkin Tuan tak sependapat sepenuhnya dengan Datuk Seri Rafizi, tetapi itu juga saya rasa mesej yang beliau cuba sampaikan pagi tadi, iaitu bukan dakwaan ataupun tuduhan bahawa semestinya ada campur tangan, semestinya ada susunan oleh pihak eksekutif untuk memihak kepada sesiapa, tetapi ini adalah tanggapan yang tidak boleh diletakkan ataupun dihilangkan sebegitu saja, perlu dijawab dan perlu dijernihkan. Dan salah satu kaedah untuk barangkali menjernihkan pada pandangan Rafizi adalah diwujudkan satu Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI yang pada beliau lebih kuat daripada tribunal yang dicadangkan oleh Tun Dr. Mahathir. Jadi kedua-dua pihak pembangkang dan juga sekarang ni Rafizi mencadangkan perlu ada satu badan lah, ada satu siasatan mendalam. Apakah yang telah berlaku, barangkali merangkumi insiden-insiden yang Tuan Hanif sendiri sebutkan tadi. Adakah itu cara yang terbaik untuk kita jernihkan, untuk kita pastikan exactly apa yang berlaku dalam soal pelantikan dan non-pelantikan ini? Sebenarnya di tahap ini sekarang ni, dalam pandangan saya tentang kemelut yang kita lalui, cadangan Rafizi Ramli tentang RCI maupun cadangan sekretariat yang dikatakan sekretariat Tun tersebut untuk tribunal, dua-dua cadangan tersebut tidak akan membantu pada masa ini. Sebab dia saya akan datang kepada itu. Pertama sekali, cadangan saudara Rafizi tersebut, RCI ini pertama sekali mesti dinasihati oleh kerajaan kepada ke bawah Duli Yang di-Pertuan Agong, di bawah Akta RCI. Adakah Anwar akan menasihati Agong?
So, dari segi praktikalnya Tuan agak tidak takkan akan jadilah. Nombor 2, jikalah berlaku setibanya dari Perancis, mungkin dia dah berubah angin, dia nak nasihat. Nombor 2, how long does it take for RCI? Berapa lama? Cuba semak balik RCI di negara yang kita. VK Linggam punya RCI bertahun. VK Linggam 1, RCI Forex sebelum ni yang saya terlibat sebagai counsel, kemudian RCI Batu Putih, how long does it take? Nak kena lantik di commissioners untuk sit down, kena bagi terma-terma rujukan, kena ada inquiry, kena panggil saksi. Can this kemelut pelantikan ketua hakim negara dan Presiden Mahkamah Rayuan yang memangku sekarang akan bersara berbulan lagi, boleh tunggu yang tu dulu? Too long. Nampak tak? Begitu juga dengan tribunal. Tribunal kena ada dakwaan macam Saleh Abbas. Kena ada dakwaan salah laku dia yang didraft dan dimajukan untuk tribunal buat keputusan. Do you want to concentrate on that terhadap seorang iaitu Ahmad Tehridudin Mohamad Saleh, sedangkan itu tidak akan menyelesaikan masalah kekosongan kerusi-kerusi hakim negara dan Presiden Mahkamah Rayuan yang kita sentuh tadi. So dua-dua cadangan, sama ada Rafizi Ramli atau Sekretariat Tun, saya tak setuju sebagai jawapan sekarang. Nampak tak saya tak setuju dengan Sekretariat Tun? nampak tak? Nampak. So label yang palsu tolong betulkan. Okay. So apa jalan terbaik? Jalan yang terbaik adalah ada dalam perlembagaan, dalam sistem kehakiman, iaitu Perdana Menteri yang bertanggungjawab dah sedar sekarang ada masalah, maka bawalah nama yang terbaik mengikut konsep konvensyen dan adat pelantikan. What is the convention dan adat pelantikan? Menurut konsep negara Malaysia dan negara-negara Commonwealth lain, kita tengok kepada kekananan, seniority. Kemudian kita tengok kepada umur, siapa yang ada tempoh khidmat. Yang ketiga, kualiti penghakiman dia. Yang keempat, integriti. Bukankah semua ini benda yang patut JAC buat? Suruhanjaya sendiri. Betul. Tapi kita anggaplah JAC telah buat, tapi Perdana Menteri tak berkenan. Sebab untuk tempoh yang lama dia tak bawa apa-apa nama daripada JAC kepada Agung, yang memberi anggapan sebab JAC bermesyuarat berkala. Jadi dia sendiri tak berminat. Now, kenapa saya sentuh 4 perkara ni? Sebab Perdana Menteri dan JAC tidak boleh berdolak dalih kalau kemudian nanti dia menjawab, oh kami dah consider. Pertama sekali, kalau kita tolak semua hakim yang akan bersara di Mahkamah Persekutuan, yang ada 14 orang, ada 6 orang lagi yang masih mempunyai tempoh. Saya sebut nama di sini. Rosaria Bujang, umur dia baru 64 tahun. Yang kedua, kita ada Nordin Hassan, 63 tahun. Ketiga, kita ada Abu Bakar Jais, 62 tahun. Kemudian kita ada Wazir Alam Maidin Mira, 63 tahun. Lepas itu baru Tehridudin. Awak tahu umur Tehridudin berapa? 57 tahun. Dan baru ni dinaikkan seorang lagi hakim, Lee Swee Seng dari Mahkamah Rayuan. Dia dah 60 ke atas. So we have 4 hakim Mahkamah Persekutuan yang mempunyai 2 tahun atau lebih, yang telah pun banyak menulis penghakiman, sama ada di Mahkamah Persekutuan, Mahkamah Rayuan ataupun masa mereka menjadi Mahkamah Tinggi. Takkan tidak ada mana-mana daripada 4 ni yang layak mengisi 3 yang kosong. That's the answer. That's the actual obvious answer yang kita tidak boleh benarkan mana-mana pihak, sama ada JAC ataupun Perdana Menteri, berdolak dalih. So kalau kita ikut konsep itu pun, Ahmad Tehridudin adalah 7 tahun lagi muda pada Rosaria Bujang dan 5 tahun lagi muda pada Abu Bakar Jais. Does it make sense? Orang yang baru dilantik diconsider untuk naik ke atas. Kalau itu yang berlaku lah. Kalau itu yang berlaku. Seperti yang dipercayai ramai mengikut rentetan peristiwa selama ini. Silakan. Kalau tak silap saya ada baca satu artikel oleh bekas Ketua Hakim Negara Tun Abdul Hamid. Beliau juga ada mempertikaikan kekananan sewaktu Tengku Maimun dilantik sebagai Ketua Hakim Negara. Jadi itu juga menjadi satu persoalan. Betul. Waktu tu Tengku Maimun tidak mempunyai kekananan katanya. Betul. Jadi soalan macam mana pandangan? Baik, memang saya pun ada dengar bahawa ada persoalan yang ditampilkan berkaitan dengan kekananan Tun Tengku Maimun pada masa itu. Tetapi sejak pelantikan dia 2019 sehingga sekarang, ada tak sesiapa bangkitkannya secara terbuka? Tidak ada. Dia tidak menjadi isu, tidak menjadi kontroversi pada masa itu.
Right? Jadi kalau nak jadi devil's advocate tuan, apa salahnya andai katalah JAC yang baru nanti bermesyuarat ataupun yang telah mesyuarat Jumaat lepas mengatakan nama sipulan-sipulan yang mungkin umurnya belumlah 60-an boleh jadi Ketua Hakim Negara. Kalau tiada soal integriti. Kalau saya tiada masalah dengan yang Arif Ahmad Teriruddin secara peribadi. No. Isu ni adalah soal integriti. Jangan kita lupa, as we are talking, ada 3 kontroversi Ahmad Teriruddin. Adakah kita sedar? Ahmad Teriruddin pertama menghadapi permohonan pengkomitan, contempt of court, yang akan didengar pada 19 Ogos tahun ini, iaitu kes Najib Razak, isu addendum kerana tidak mendedahkan addendum tersebut. Now, adakah seorang calon yang menghadapi prosiding penghinaan mahkamah boleh dikonsider menjadi Ketua Hakim Negara atau Hakim Besar Malaya? Macam mana kalau Mahkamah Tinggi mendapati bahawa dia melakukan penghinaan? Where is the court going to put its face? That's the first controversy. Tapi tuan setuju bahawa ni setakat ni spekulasi lah. No. That is a contempt of court. No, as in this idea bukankah yang lebih adil biar contempt tu habis dulu, biar selesai, kemudian concern nama Teriruddin lepas contempt of court, lepas siasatan. Andai kata nama itu dipertimbangkan, kalau nama itu which kita tidak ada bukti yang kukuh bahawa itu sedang berlaku. Kita tidak ada bukti yang kukuh, tapi kita ada asas yang kukuh. Saya dah sentuh tadi. Asas ni berpandukan kepada rentetan peristiwa. As a lawyer, I don't talk without facts or basis. I am not a politician. But rentetan peristiwa tu, jangan kita lupa lepas pada keputusan SRC Najib, Azalina Osman Said, 27th of August 2022, apa dia cakap di PWTC? I was in the hall. Kita lantiklah orang kita. So you have to take everything in order. Is there a possibility? Let him finish contempt of court. Biar polis siasat laporan 16 Jun. Biar polis siasat laporan 12 Jun. Let it finish. Kalau polis kata tiada kes, contempt pun dia berjaya mengakaskan, kemudian you nak calonkan, calon lah. Tapi sebelum tu siapa nak isi tempat yang kosong ni? So we have to get the perspective correct. Can anyone facing integrity questions be considered? Boleh ke? Itu soalan dia. Dan kita tak boleh tutup mata kita tentang isu integriti berkaitan Ahmad Teriruddin sebab he's facing 3 controversies. 1, contempt of court. 2, police report. Yang anehnya, police report ketiga telah dibuat oleh pegawai dia sendiri. Yang dirujuk oleh Rafizi pagi tadi. Dan dirujuk oleh Rafizi Ramli. So, how can even kita benarkan cadangan itu jika pun belum zahir lagi, menyebabkan tak zahir sebab mereka cuba nak zahirkan yang melewatkan JAC punya appointment dilantik. Now we are in the position of tiada Ketua Hakim Negara permanent, tiada Presiden Mahkamah Rayuan permanent. So all this started from that problem. That's my honest opinion, perception, based on basis, bukan tanpa asas. Anything else Nala sebelum kita mungkin cakap tentang benda yang sedikit luas lain daripada isu ni? I think that's all from me. Tuan boleh mungkin ceritakan keluar daripada kemelut khusus ini ataupun insiden khusus ini. Sebagai penutup lah, adakah tuan merasakan segala pengalaman dan juga isu sekarang ini membawa kepada perlunya jangka panjang satu reformasi dari segi akta Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman itu sendiri, satu, dan adakah wajar dipikirkan pindaan perlembagaan itu sendiri 122 dengan 125 supaya peranan Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman itu lebih kukuh dan tidak hanya sekadar nasihat yang tidak perlu diikut oleh Perdana Menteri. Terima kasih sebab soalan tu memang penting untuk jawab. Pertama sekali kan, saudara Syahril, sekarang ni ada satu tindakan di mahkamah di mana ada seorang peguam, dia mencabar JAC itu sendiri. Dia mengatakan akta JAC itu tak sah sebab tidak diiktiraf di bawah perlembagaan. So cadangan saya adalah tunggu kes itu selesai. Kalau kes itu mengatakan dia betul bahawa akta JAC itu tak sah, barulah kita fikir tentang macam mana nak buat satu akta yang baru yang diiktiraf oleh perlembagaan dan juga dapat menyelesaikan masalah ni. Tapi kalau mahkamah dapati cabaran itu tidak betul dan akta itu sah,
maka kita boleh bincang tentang macam mana nak baik pulih akta tersebut. So overall, yang keduanya, cadangan saya adalah kita kena pindah perlembagaan. Perkara 122B, kita boleh katakan bahawa nasihat Perdana Menteri menasihatkan nama kepada Agong selepas dimajukan oleh JAC. So itu satu. Just 3 sentence boleh buat. In fact, banyak pakar pendraft yang boleh tolong draft benda tu, tak ada masalah. So it should be amended, the constitution. Yang kedua, kita kena make sure peruntukan itu mengatakan nama yang dicadangkan itu perlu dibawa. The mandatoriness perlu ada. Kalau sekarang tidak mandatory. Tidak ada. Tidak ada. Dan yang ketiga, komposisi. Komposisi 9 orang tu, macam mana kita nak letak majoriti di tangan Perdana Menteri. Tetapi having said all that, saya ni berpendapat kita tidak boleh mengeluarkan peranan Perdana Menteri. Sebab benda tu dah ada dalam perlembagaan. Dah ada. Kadang-kadang kita boleh amend perlembagaan untuk keluarkan apa yang ada pun. Tapi saya tak setuju. Sebab sebagai seorang Perdana Menteri, mana-mana Perdana Menteri, dia patut tahu apakah kuasa dia. Kenapa dia dilantik jadi Perdana Menteri? Selepas dipilih rakyat, kenapa dilantik jadi Perdana Menteri? His power adalah berpandukan kepada perlembagaan. Dia cuma boleh buat benda yang betul, bukan benda yang salah. Jadi Tuan Hanif bukan nak mengatakan perlu keluarkan terus peranan dia, cuma kena ada guardrails lah, kena ada garis panduan tertentu. Dan saya rasa satu cara kita nak bawa kepada mana-mana Perdana Menteri sampai ke kiamat nanti mengikut satu konsep yang adil dan saksama, mungkin kita ajar balik mata pelajaran tata rakyat di sekolah rendah. I remember bila saya kecil dulu, saya belajar tata rakyat. Janji kena ditepati, hormati jiran anda, tepati masa. Benda ni kena diajar balik kepada ahli politik dari sekolah rendah. Barulah mereka tahu betapa pentingnya tanggungjawab. Dan kalau itu diajar dan diikuti oleh mereka, maka kita mungkin tidak ada kerisauan. Adakah Perdana Menteri ini atau kabinet ini berat sebelah? Kita tak fikir dah. Sebab kita tahu mereka khidmat demi negara, bukan demi peribadi. Tuan Hanif, last tapi saya minta maaf. One more. Boleh tak kita katakan bahawa apa yang dibuat sekarang ini tidak menyalahi sebarang undang-undang? Kalaupun Perdana Menteri tak layan sebarang cadangan oleh Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman, dia tak buat salah. Sebab perlembagaan tidak memaksa dia kena ikut. Dan Akta JAC pun tak memaksa dia kena ikut. Jadi dari satu sudut, kalau nak mengatakan bahawa ini adalah krisis, mungkin boleh katakan ini bukan krisis. Ini hanyalah seorang Perdana Menteri menggunakan kuasa dan kemampuan dia mengikut undang-undang. Dia tak menyalahi sebarang undang-undang. He just chooses to ignore and dia akan mengesyorkan nama yang dia nak esyorkan. Dan apa salah dia? Salah di sini tak semestinya berpandukan kepada perlembagaan dan undang-undang. Betul, saya dah jawab awal-awal tadi. Kalau ikut perlembagaan dan ikut JAC, tidak ada kemandatorian untuk Perdana Menteri ikut JAC. I've already answered that before the question. Tapi isu di sini, right or wrong, tak berpandukan kepada peruntukan perlembagaan dan peruntukan undang-undang saja. Dia berpandukan kepada konsep kedaulatan, bukan peruntukan. Rule of law, bukan provisions of law. Rule of law melibatkan konsep adil, saksama, fairness, justice. So, adakah pelantikan itu untuk kepentingan peribadi atau tidak? Kalau ada, itu cacat. Dan kemelut sekarang ni baru kemelut, belum krisis. Kemelut ni akan berubah menjadi krisis kalau kita biarkan benda itu berlaku dengan cara dan gaya mengatakan kan undang-undang benarkan, kan perlembagaan benarkan. Dan kemudian bila orang yang dilantik itu memihak satu kes ke satu kes kepada pihak kerajaan, baru kita nak komplain di kedai kopi. Dah terlewat. Jadi sekarang ni kena diubah sebelum kemelut menjadi krisis. Terima kasih Tuan Hanif. Saya cuma ada 2 benda saya nak kata. Satu, waktu saya belajar kat sekolah dah tak ada mata pelajaran tata rakyat. Saya tak tahulah Syaril macam mana. Kedua, dia pernah jadi lagu? Pernah ada nyanyian lagu? Saya juga, tapi saya tak ingat macam ingat lupa lah. Nak suruh Tuan Hanif nyanyi ke? Itulah. Kalau dapat lirik boleh kita nyanyi. Satu lagi benda saya nak kata, saya suka bila melihat ada percanggahan idea, ada perdebatan dalam sektor guaman ini. Ia menunjukkan demokrasi yang sihat sebenarnya.
Tapi saya harap akhir kata demokrasi yang sihat ni diamalkan secara sihat, bukan menjadi cogan kata dan retorika. Tuan Hanif Gatri, terima kasih sudi hadir ke Keluar Sekejap. Terima kasih. Thank you. Bertemu kembali dalam Keluar Sekejap bersama dengan Syaril dan Naila. Sebentar tadi kita bersama dengan Tuan Hanif yang menjelaskan kesan, implikasi daripada isu pelantikan Ketua Hakim Negara or lack thereof. Tapi kita nak lihat dari sudut politiknya sebab kita lihat banyak reaksi. Antaranya hari ini setakat recording kita pada hari Isnin 7 Julai ini, kita lihat satu sidang media oleh 9 ahli parlimen PKR termasuk Rafizi Ramli atau Rafizi 9 as Syaril calls it, yang mana antara lain mereka mendesakkan penubuhan Suruhanjaya Siasatan Diraja ataupun RCI untuk siasat dakwaan adanya campur tangan dalam pelantikan Ketua Hakim Negara dan juga soal integriti institusi kehakiman. Antara lain mereka juga gesa ada 4 tuntutan utama: penambahbaikan sistem pelantikan hakim tertinggi, pemantapan prinsip pengasingan kuasa. Semua isu yang kita dah jelaskan ataupun kita dah dengar penjelasan daripada Tuan Hanif sebentar tadi apa implikasi dia. Tapi kalau kita lihat dari sudut politik, saya lihat ada 2 perkara di sini. Satu, mungkin untuk Rafizi dalam keadaan politik semasa dengan apa yang kita lihat berlaku dengan PKR dan sebagainya, mungkin bagi Rafizi beliau melihat ini satu peluang yang baik untuk menang sedikit political points, di mana kita juga lihat pada masa yang sama pembangkang agak kurang lantang bersuara. So this is maybe one area where he sees there is an opportunity to strike. Tetapi saya lihat juga kebaikannya on the bright side. Mereka juga memainkan peranan sebagai backbenchers. Mereka menyuarakan pandangan mereka. Mereka boleh mengkritik kerajaan sebagaimana mereka handle this whole issue. Jadi saya nak tanya dekat Syaril. Syaril pernah dalam posisi yang mana Syaril berada dalam parti politik. Dan kita lihat Syaril ada menggunakan kedudukan untuk bersuara tentang beberapa isu. Tetapi when it comes to isu dasar, how hard is it? Betapa susahnya untuk seorang ahli politik dalam sesuatu parti yang tradisional especially, untuk bersuara tentang isu dasar, isu konsep demokrasi, kebebasan dan sebagainya, especially bila dia implicate seorang pemimpin yang besar seperti Perdana Menteri. Ya, menarik soalan Nala tu, dan saya akan jawab kemudian. Mungkin saya nak bagi ulasan tentang apa yang berlaku pagi tadi dengan Rafizi itu sendiri dan implikasi politiknya. Soalan Naila, adakah mudah untuk kita bersuara dalam politik kepartian terutamanya? Secara mudahnya sukarlah. Secara directnya memang susah untuk bersuara. Kalau anda seorang anggota kepimpinan parti politik, ahli parti politik, apatah lagi kalau mempunyai personality, mempunyai profil yang terkait dengan jawatan dalam parti itu. Sebab itu saya rasa sekarang ni mudah untuk Rafizi ataupun Nik Nazmi lebih bersuara sebab mereka tidak ada jawatan kanan dalam parti lagi dan mereka dah meletak jawatan daripada kabinet. Atas kebebasan itu mereka boleh bersuara dengan lebih lantang, dan mereka juga mempunyai mandat yang direct daripada rakyat, iaitu mereka yang berhormat yang dipilih sebagai ahli parlimen. Macam Naila kata tadi, dia backbencher, so dia menggunakan platform itu. Tapi itu adalah situasi yang unik setelah kemelut yang kita sedia maklum berlaku sewaktu pemilihan PKR dan sebagainya, drama di situ. Kalau bukan sebab itu, mungkin lebih sukar untuk Rafizi ke depan, dan dia akan terikat dengan tanggungjawab kepartian dan tanggungjawab kabinet dan sebagainya. Saya punya pengalaman saya jauh lebih kecil lah daripada kedudukan ataupun posisi Rafizi, tetapi sedikit pengalaman saya pun mencerminkan realiti yang sama. Bila saya terikat dengan jawatan, maka kita akan terpaksa toe the party line for the most part. Anyway, enough about me and enough about abstractions. Kita nak cakap tentang this Rafizi 9 dan implikasi politiknya sendiri. Saya nampak ada beberapa poin yang saya nak bagikan Naila. Satu pertama ialah apa yang berlaku pagi tadi adalah satu masterclass in politik yang halus, ataupun kalau nak sebutkan macam anginan yang halus, insinuations. Kerana seperti mana saudara Tuan Hanif sebut tadi,
kalau kita tengok sidang media Rafizi selama hampir sejam, beliau sangat berwaspada dalam pemilihan kata-katanya supaya tidak sekali pun dilihat mendakwa secara terus ataupun langsung bahawa memang ada campur tangan Perdana Menteri dalam pelantikan hakim. Memang ada kemahuan untuk meruntuhkan integriti sistem kehakiman. Beliau berkali-kali pulang kepada base dia, iaitu base naratif dia ialah ini adalah masalah tanggapan dan persepsi yang perlu dijernihkan oleh kepimpinan eksekutif. Dan kami sebagai backbencher memainkan peranan mempertahankan institusi kehakiman. Pada masa yang sama kami menyokong kerajaan parti kami ini dan kita tak nak ada masalah dalam pilihan raya akan datang. Jadi itu satu skill ataupun kemahiran politik yang secara tak langsung memang beliau membangkitkan isu-isu yang tidak mudah ataupun sudah pasti tidak menyenangkan Perdana Menteri, tapi pada masa yang sama secara teknikalnya saya lihat tidak boleh dipersalahkan ataupun dia tak bercakap apa-apa yang akan dituduh sebagai mengkhianati parti, mengkhianati Perdana Menteri dan sebagainya. So itu skill Rafizi yang semua orang jelas what he's trying to do, but what you can actually say he is doing is two different things. Kemudian kedua ialah ini adalah soal ujian. Sama ada topik berkenaan dengan reformasi, berkenaan dengan demokrasi, berkenaan dengan isu-isu abstrak, adakah topik-topik ini akan mendapat sambutan rakyat? Sebab convention yang popular ataupun andaian yang popular adalah rakyat hanya minat dengan isu-isu perut mereka. Isu kos sara hidup, isu ekonomi dan sebagainya. Tapi ini adalah satu ujian apabila Rafizi dan juga pengikut-pengikut beliau menggerakkan dan disebut akan buat forum awam dan sebagainya, akan turun ke bawah. Jadi ini bukan hanya satu sidang media yang hilang, tapi mereka menggerakkan sesuatu di bawah. Ada tak gelombang sokongan itu? Kerana selama ini, bila sebelum Pakatan Harapan menjadi kerajaan, isu reformasi, isu demokrasi, isu ketelusan, isu hak asasi, isu-isu yang bukan ekonomi ini ada sambutan. Tapi bila sekarang mereka sudah berkuasa, persoalannya adakah penyokong-penyokong Pakatan Harapan ini dia selama ini menyokong isu itu atas prinsip ataupun mereka menyokong isu itu sebab mereka nak Pakatan Harapan berkuasa. Bila sekarang Pakatan Harapan dah berkuasa, masih ada atau tidak aktivis-aktivis yang akan bersama dengan Rafizi dalam hal reformasi dan demokrasi ini. So itu satu ujian yang kita akan lihat. Dan saya lihat mereka cuba merakyatkan isu ni lah. Macam saya sebut tadi, katakan bahawa ini akan memberi kesan kepada ekonomi. YB Wong Chen ada tekankan perkara itu. Rafizi pun mengatakan bahawa ini boleh membawa kepada masalah yang lain yang rakyat sendiri akan merasakan kesannya. Cuma saya nak merumuskan dari segi politik, saya nampak ini adalah isu yang tak boleh dipandang enteng. Sebab apa Naila? Sebab selama ini, kalau dalam isu ekonomi, pembangkang, Perikatan Nasional, dia boleh mainkan isu populis ekonomi. Sama ada mereka buat dengan baik atau hebat, itu nombor dua, tapi dia boleh mainkan. Dan suka tak suka, akan ada orang yang walaupun mereka tak nampak kewibawaan pembangkang secara keseluruhan, tapi bila isu ekonomi ni, bila dia marah, kalau dia dapat marah kepada kerajaan, kenaikan harga barang dan sebagainya, dia tak tengok sangat kewibawaan alternatif, dia sanggup bagi ke alternatif. Cuma selama ini, isu yang saya sebut tadi, demokrasi, isu reformasi, penyokong-penyokong PH yang mungkin kecewa dengan PH, mereka tidak boleh pergi ke Perikatan Nasional sebab Perikatan Nasional memang tidak ada credibility soal ini, soal demokrasi, soal kebebasan media dan sebagainya. Mereka tidak datang daripada rahim politik tersebut. Bila wujud Rafizi 9 ini, ia membuka satu lembaran dan satu alternatif kepada mereka yang kecewa dengan prestasi reformasi Pakatan Harapan sekarang ini, Kerajaan Madani sekarang ini, untuk mengalih sokongan dan juga perhatian mereka kepada satu alternatif. Dan kalau itu berlaku, isu ekonomi, orang yang marah akan tetap marah dan sanggup bagi kepada pembangkang sedia ada. Isu reformasi, selama ni yang marah tak boleh bersuara sebab tak ada alternatif, sekarang ni mereka dah ada alternatif. Jadi saya fikir dari sudut politiknya, pihak PMX dan juga kepimpinan Kerajaan Madani perlu cari jalan untuk menyelesaikan isu ini supaya benda yang dibangkitkan oleh Rafizi 9 ini boleh diselesaikan dari segi politik dan tidak dibiarkan begitu saja. Kalau dibiarkan begitu saja, saya nampak boleh ada kesan yang besar menjelang pilihan raya. Apa pandangan Ella?
Yeah, I guess we'll have to wait and see sama ada isu ni akan terus membina momentum, akan terus mendapat perhatian, sebab macam Syahda katakan, it's not a rice bowl issue, it's not sexy, it's not an economic issue. Jadi mungkin kita banyak lihat perhatian kepada isu ni sebab kita banyak baca berita, kita dalam circle yang concern tentang perkara ni. Tapi kalau kita tanya kepada rakyat jelata, kepada the average Joe, adakah mereka faham tentang isu ni? Adakah mereka berminat untuk faham kesan, implikasi daripada isu ni? Kita tak tahu. Dan dari segi politik, sama ada ini cukup untuk memberi gerakan, untuk membina gerakan atau momentum yang besar untuk Rafizi 9 ataupun untuk mana-mana pihak, saya tak pasti juga. Kalau kita nak lihat Presiden sebelum ini pun, isu-isu membabitkan kehakiman, isu krisis perlembagaan dan konstitusi dan sebagainya pernah ada mendapat perhatian dan pernah mendapat momentum politik itu, tetapi is it sustainable? I'm not sure. I think the sustainability point yang Naila bangkitkan tu menarik, dan persoalan yang saya tak boleh jawab ialah adakah ini setakat ini sahaja, topik ini sahaja yang Rafizi 9 akan perjuangkan, ataupun ini hanya preview. Dia mulakan dengan isu ini sebab isu ni nampak dia selari dengan pegangan PH, dia tidak nampak mengkhianati sangat siapa-siapa ataupun tidak sangat mengkritik sebab isu ni memang perlu dipertahankan, ini peranan mereka sebagai backbencher dan sebagainya. Tapi kalau ini hanya preview kepada langkah seterusnya, adakah langkah seterusnya mereka juga akan mengkritik secara terbuka dasar-dasar ekonomi? Kita dah nampak bayangan Rafizi kurang selesa dengan cadangan bahawa RMK 13 yang beliau pimpini sebelum meletak jawatan tu akan perlu dikemaskini. Dia dah soalkan, why do you have to revisit this Malaysia plan? So dah ada bibit-bibit di mana mungkin boleh masuk ke isu yang lebih mudah untuk dikomunikasikan kepada rakyat. Dan kalau ada gelombang itu, maka kita tak boleh nafikan bahawa apa saja pandangan awam dan sesiapa tentang Rafizi, dia mempunyai satu kemampuan untuk menggerakkan pengikut, dan gelombang itu ada. Dan dia bukan orang yang akan duduk diam bersahaja, dengan bukti pada hari ini, dengan PC pada pagi tadi, dan juga dah ada tarikh untuk rapat umum ataupun forum awam yang dia nak buat itu, sudah membuktikan bahawa dia tidak akan duduk diam. Jadi satu benda yang menarik untuk kita saksikan pada bulan-bulan yang akan mendatang. Cuma mungkin sebagai penutup bagi saya, selepas mendengar apa yang Tuan Hanif sebut tadi pun, saya pun boleh agak bahawa tidak ada RCI yang akan berlaku. Sebab nak ingatkan penonton, apa yang dicadangkan oleh Rafizi, nombor satu dia nak RCI, kemudian kedua dia nak ada jawatan kuasa khas, jawatan kuasa pilihan khas parlimen, yang boleh juga memanggil Perdana Menteri. Dia nak panggil PMX untuk menjelaskan. Dia nak Parlimen panggil PMX untuk jelaskan apakah proses dan juga kemelut yang berlaku sebelum ini. Ada pihak yang mencadangkan tribunal juga. Ada pihak yang mencadangkan tribunal, walaupun Rafizi kata lebih baik buat RCI. Kemudian beliau dah sebut dia akan buat gerakan di bawah dan sebagainya. Kita nak lihat sama ada ia akan berlaku atau tidak. Cuma saya nampak RCI tak akan berlaku. Jawatan kuasa pilihan khas pun saya rasa susah untuk berlaku sebab atas faktor-faktor dan unsur-unsur politik. Rafizi akan terus menggerakkan gelombang itu, sama ada momentum itu wujud atau tidak. Saya nampak dia akan buat juga, dan mungkin ia membawa kepada akhirnya satu perpisahan yang rasmi daripada PKR. Saya boleh agak itu salah satu option yang beliau tidak akan tolak, kemungkinan itu bulat-bulat. Tapi Rafizi ni saya nampak dia tak akan buat apa-apa move sampai PRU, sebab dia tidak mahu dipersalahkan sebagai faktor ataupun individu yang nak menjatuhkan kerajaan sedia ada. Dia akan terus mengkritik, dia akan terus mewujudkan gelombang mengikut isu, tetapi hanya akan buat sebarang langkah besar selepas PRU diumumkan, bukan sebelum PRU. And I think he should stay where he is right now, sebab beliau dalam kedudukan yang agak unik kan. Sort of affiliated dengan kerajaan semasa, tidak lagi, tetapi masih lagi ada mandat rakyat. Dia berhak untuk bercakap, untuk menyuarakan pandangan. So ini satu momen yang agak menarik as a spectator, sebagai pemerhati politik. Menarik untuk kita mengikuti, menarik untuk kita melihat sama ada ini akan terus menjadi gelombang yang besar ataupun tidak, dan sekiranya ada, dia menjadikan ruang politik Malaysia ni lebih menarik, lebih dinamik. Sebab kita lihat, kalau kita pulang kepada status quo, it gets
not just boring, not just mundane, but it's not healthy, tak sihat untuk demokrasi kita. Jadi ada peluang untuk kita lihat lebih banyak percanggahan idea, perdebatan. I think that's healthy for democracy. Ya, so kita akan saksikan bagaimana berterusan insiden ataupun adegan-adegan baru yang akan berlaku membabitkan Rafizi dan juga kelompok beliau dalam isu ini dan isu-isu lain. Kita break terlebih dahulu untuk sebelum kita masuk ke segmen seterusnya. Kembali dalam Keluar Sekejap bersama Naila dan Syahril. Banyak isu, banyak topik yang kita dah sentuh. Tapi ini satu lagi topik yang saya rasa secara peribadi kita patut highlight. Both personally and I think from an objective point of view. Mungkin ada yang rasa isu ni dah lapuk, isu ni dah played out dalam media yang agak lama. Mungkin ada penonton, pembaca berita yang rasa macam kita patut move on. Tapi saya kira daripada perspektif mangsa isu ni pun, mereka pun nak move on kalau boleh. But it's not as easy. Recovery is not an easy process. Kita nak bercakap tentang laporan hasil siasatan letupan pipe gas Putra Heights yang berlaku sebelum ini. Tapi pada akhir bulan lepas, pada Jun, laporan siasatan rasmi mendapati bahawa punca utama letupan adalah ketidakstabilan tanah ataupun soil subsidence. Ada banyak lagi perkara teknikal, tapi apa yang penting dekat situ kita lihat, satu, punca dia adalah ketidakstabilan tanah, dan kedua, hasil siasatan mendapati tiada unsur sabotaj, tiada kecuaian jenayah, tiada perbuatan khianat ditemukan. Namun begitu, isu berkaitan pampasan kepada mangsa, tanggungjawab korporat, ketelusan mitigasi risiko jangka panjang ini yang menjadi isu ini yang menjadi perhatian sejak berlakunya insiden ini. Bagi saya, macam saya kata, secara objektifnya, ini satu isu yang perlu diberi perhatian because very simply, it can happen to any one of us. Dan kita nak lihat bagaimana... Naila duduk kat situ Okey, itu secara peribadi. Saya bukan orang Putra Heights tapi saya orang Subang Jaya. Jadi Putra Heights tu orang kata sepelaung je, dekat je. Ramai kawan-kawan saya dekat sana. Almost every week waktu saya duduk kat Subang Jaya memang saya akan ke Putra Heights, lepak kat sana. And laluan yang berlakunya letupan itulah laluan saya setiap malam. Jadi memang saya boleh bayangkan macam mana agaknya kalau saya berada dalam situasi itu. Dan kawasan perumahan yang dulu saya duduk, sekarang family saya duduk di USJ tu, memang ada laluan pipe gas. Dan banyak lagi di sekitar Malaysia. So we should pay attention to this kerana dia boleh jadi dekat sesiapa saja. So kita nak lihat apa yang jadi juga setakat recording kita pada hari ini pada 7 Julai. Dewan Undangan Negeri Dun Selangor katanya akan membahaskan isu letupan gas pipe ini selepas Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amruddin Syari katanya telah membuat permohonan. Pihak pembangkang pun ada memfailkan petisyen ataupun rayuan di Dewan tetapi ditolak. Tetapi atas sebab teknikal, dia bertindih dengan permohonan yang telah pun dibuat oleh MB Selangor. Jadi ada beberapa pandangan saya boleh lontarkan kat sini. Antaranya bila kita lihat dekat dalam konteks Dewan Undangan Negeri Selangor ni, kita lihat okay, MB Selangor nak buat permohonan membahaskan isu ini. Kita lihat pihak pembangkang pun nak merebutlah, boleh katakan, untuk ketengahkan isu ni juga. It's good, tapi kita kena tengoklah sama ada ini sekadar retorik ataupun akan ada tindakan-tindakan yang lebih tangible hasil daripada tindakan ini. Satu, kita lihat satu reaksi juga daripada Pertubuhan Kebajikan Penduduk Kampung Kuala Sungai Baru, desak kerajaan untuk menyemak semula keputusan laporan tersebut dan juga cadangkan satu badan penyiasat bebas ditubuhkan. Jadi mereka tak setujulah, mereka tak happy dengan penemuan setakat ini. Tadi kita ada bincang pasal RCI, Suruhanjaya Siasatan Diraja. Kali ini pihak pembangkang sama gesa satu RCI ditubuhkan untuk siasat insiden ini secara bebas. Kita banyak sembang pasal independence, kebebasan, ketelusan. Tapi ini berkaitan dengan hak sivil kan, hak mereka mangsa ini untuk mendapatkan keadilan. Jadi macam mana laluan, pathway untuk mereka akan mendapatkan keadilan itu ada pelbagai cara. So it's again a wait and see situation. Saya fikir apa yang Naila sebut tu cerita dia lah, apa yang telah berlaku kan. Cuma macam Naila ceritakan, penduduk-penduduk tak berapa puas hati dengan penemuannya. Sebab penemuannya yang jadi headline adalah NFA lah. Tidak ada tindakan
susulan dari segi jenayah lah, siasatan jenayah itu sendiri. Cuma yang penting yang kita bezakan liability jenayah dan juga tanggungjawab. Kalaupun tidak ada sebarang kesalahan jenayah, tidak ada sabotaj, tidak ada khianat, tidak ada penyalahan dari segi undang-undang, tak bermaksud tak ada pihak yang ada tanggungjawab. Dan ini yang mungkin tidak menimbulkan rasa tak puas hati di kalangan penduduk dan juga mangsa yang ratusan mereka kehilangan dan juga trauma emosi dan sebagainya yang tak boleh kita nafikan. Mesti ada tindakan susulan kalaupun tidak ada siasatan jenayah. Itu pertama. Jadi saya rasa kalau nak buat siasatan bebas, satu badan siasatan bebas tu saya sokong. Antara cadangan saya ialah perlu buat satu siasatan tentang faktor-faktor penyumbang yang lengkap. Sebab kalau penemuan setakat ini ialah ini disebabkan tanah itu lembut, bahasa mudahnya lah guys, mendapan geologi dan sebagainya membawa kepada tanah tu, struktur tanah itu lembut, maka pipe itu sendiri ada tekanan, ada fatigue yang membawa kepada tragedi ni ataupun masalah ini, insiden ini. Tetapi apa faktor yang membuatkan tanah itu lembut? Saya dan Naila bukanlah pakar langsung dalam hal ni, tapi boleh kita tanya kot, adakah disebabkan kepadatan penduduk, adakah disebabkan urban development, pembangunan yang terlalu pesat, adakah disebabkan pembangunan dan juga construction yang berlaku, pembinaan yang berlaku berdekatan selama ini membawa kepada isu ini. Jadi itu yang perlu disiasat secara keseluruhan. Sebab satu lagi benda yang saya tengok yang menimbulkan tanda tanya ialah, sekali lagi, dari segi perundangan dan juga peraturan, diikut peraturan. Sebab polis ataupun laporan ini mendapati bahawa sebarang kerja-kerja pembinaan yang berlaku menggantikan pipe indah water, tak silap saya, ataupun pipe yang membawa kepada indah water, dan juga kerja-kerja satu pembinaan rumah kedai dibuat pada jarak yang sesuai ataupun jarak yang mengikut garis panduan. Tapi adakah garis panduan itu sendiri yang perlu dikemas kini? Sebab yang saya faham, buffer zone itu dalam 40 meter. Zon penampan, buffer zone was 40 meters, dan penemuan siasatan adalah segala pembinaan berlaku memang di luar zon tersebut. Tetapi adakah zon itu sendiri, jarak itu sendiri sesuai dengan satu infrastruktur kritikal seperti pipe gas itu sendiri. Jadi itu pun menjadi salah satu punca siasatan supaya kita boleh tahu apa yang boleh dipelajari supaya tak berulang lagi masalah ini. Seperti mana yang Nala sebut, infrastruktur kritikal ini wujud dan pipe gas ini wujud di seluruh negara, bukan hanya di Putra Heights. Satu lagi cadangan yang saya nak bangkitkan, Naila, ialah perlunya satu unit khas ataupun saluran yang membolehkan mangsa-mangsa ini berhubung dengan unit tersebut secara langsung. Saya tak pasti sama ada benda ni wujud sekarang, tapi membaca berita, reading between the lines, saya nampak benda ni tidak wujud lagi. Dia tidak ada satu unit khas daripada kerajaan pusat maupun kerajaan negeri yang akan memudahkan mangsa yang nak tahu tentang apa status terkini rumah mereka, apakah ada bantuan psikologi. Bayangkan kalau kita dah melalui satu trauma seperti ini, kemudian kita nak kena call agensi A untuk urusan A, kena call agensi B untuk urusan B, dan biasalah bila berhubung dengan agensi-agensi kerajaan ini, kita biasanya akan ditolak ataupun bola itu akan ditendang daripada satu pasukan ke pasukan yang lain. Kita dalam keadaan yang tak senang, tak keruan, kemudian kita kena susah-susah mencari informasi dan maklumat yang lengkap. Saya rasa kalau boleh diwujudkan satu long term unit sehinggalah benda ni selesai ke hujungnya, supaya kebajikan mangsa itu tidak perlu bergantung harap 100% kepada NGO yang nak bantu, kepada mungkin lawyer yang nak bantu, tapi biarlah ada satu unit khusus membantu mereka supaya sebarang persoalan mereka boleh dijawab dengan mudah. Ya, saya kira insiden ni perlu dilihat sebagai satu bencana. Kalau kita lihat banjir yang pernah melanda sebelum ini, kita dah banyak bincang macam mana untuk kita improve disaster response system atau management of disaster response ni. Sebab kita lihat ada yang lambat bertindak, tak ada one stop center untuk mangsa pergi seperti yang Syahril cadangkan tadi. So have we truly learned our lessons daripada bencana yang pernah jadi sebelum ini, dan kenapa seolah-olah macam tak bersedia bila benda ni jadi? Where is that sort of assistance? Saya juga ada cadangan, tapi
ini cadangan untuk siasatan. Apabila Syahrir tadi ada bercakap pasal siasatan bebas. Sebab siasatan yang keluarkan laporan ini dijalankan oleh pihak berkuasa, pihak keselamatan, agensi kerajaan sendiri. Jadi bebas atau tak, that's questionable. Tapi kalau kita nak lihat presiden di negara lain, kalau kita lihat Grenfell Tower fire, waktu tu saya berada di sana, saya lihat respons kerajaan memang dikritik, dikecam, lambat bertindak dan kurang telus apabila menceritakan tentang punca berlakunya kebakaran. So what happened was kebakaran di bangunan, boleh katakan PPR, di London yang membunuh 72 orang. Saya kenal sendiri mangsa-mangsa terlibat dalam insiden tragedi ini. Apa yang jadi? Kerajaan UK melancarkan public inquiry, satu inquiry yang bebas, tetapi dipengerusikan oleh seorang hakim yang telah pencen, Martin Moore-Bick, untuk melihat kepada punca kebakaran, isu-isu keselamatan bangunan yang mereka temui ada isu bangunan itu tidak mematuhi kod keselamatan fire safety dan sebagainya. Tetapi ini bermula daripada inisiatif ataupun inisiatif kerajaan. Ya. Sama juga seperti di Jepun dengan Fukushima nuclear disaster, Parlimen Jepun yang menggerakkan satu badan penyiasatan bebas. So nak tak nak, it needs to start from somewhere. This sort of intention, this political will untuk cari kebenaran, find out the truth dan mendapatkan keadilan untuk mangsa. Dia finding out the truth dan juga untuk mendapat idea penambahbaikan. Macam saya sebut tadi, mungkin memang tak ada unsur jenayah. Mungkin segala permit yang diperlukan untuk buat sebarang pembinaan berdekatan tu memang dah sahih. Yang kita tak persoalkan kesahihan mengikut garis panduan. Tetapi adakah garis panduan itu sendiri yang perlu dikemas kini? Adakah ada garis panduan baru yang perlu diperkenalkan? Adakah kita perlu tengok balik dari segi perancangan pembangunan bandar supaya lebih selamat? Adakah zon penampan antara rumah dan juga infrastruktur tertentu perlu diperluaskan supaya tidak lagi ada risiko sampai kereta terbakar, rumah hangus dan sebagainya. So itu yang perlu dibuat oleh satu badan siasatan. Sama ada ialah RCI ataupun apa saja konstruk dia. Yang penting adalah perlu ada penambahbaikan. Kemudian satu lagi yang saya nak sebut, Naila, ialah soal bila ada jawatan kuasa khas yang diumumkan oleh Menteri Besar Selangor ni. Saya pun sependapat dengan Naila lah, sama ada ini hanya, bukan sependapat dari segi kita nak kata benda ni tak ada function, tetapi dah banyak sangat task force, dah banyak sangat jawatan kuasa, dan apa yang perlu ialah satu komitmen daripada mereka sendiri untuk menghebahkan finding dia, menghebahkan dapatan dia secara konsisten. Jangan hanya sewaktu orang tengah mengikut berita dan benda ni jadi viral, barulah mereka umum. Kemudian disebabkan kita biasalah dalam kitaran berita ni, isu Putra Heights ni saya yakin selepas 2-3 minggu dia akan habis. Tetapi menjadi tanggungjawab dalam kes ini Kerajaan Negeri Selangor, sebab dah ambil inisiatif bagus ini, untuk hebahkan apakah findings mereka. Dan hebahkan tu janganlah hanya keluarkan kenyataan, janganlah hanya buat satu sidang media, tetapi pastikan ia menjadi satu tatapan umum yang diketahui oleh semua. Kalau mereka boleh bergerak ke hadapan untuk kempen politik dan mereka boleh menghebahkan mesej-mesej politik sewaktu pilihan raya, tak salah mereka menghebahkan mesej-mesej dapatan sebarang siasatan dalam isu yang mungkin tidak panas 2-3 minggu lagi, tetapi inilah peluang untuk memperbetul keadaan supaya pada masa depan tak ada lagi tragedi ataupun masalah seperti ini berlaku. Everything is political for you, I did come from that world. Walaupun saya tidak lagi berada dalam dunia itu, tetapi dimensi itu tidak akan keluar daripada, susah nak lari daripada framing tu. Dan saya rasa tak perlu lari, sebab dunia ini adalah dunia politik. Dan itu hanyalah di mana kita duduk dalam dunia politik itu. Hanya adakah kita sebagai pemain utama ataupun kita duduk di sofa sebagai penganalisa bebas. So tak boleh nak lari, akhirnya akan ke pangkal jalan? Tidak semestinya. Saya akan beroperasi dalam dunia politik. Hanya in the periphery. In the periphery, which I think is as important in some ways. Okay, so Naila, kita dah banyak mengulas topik. Ada tetamu, ada part yang tak ada tetamu.
What do you think of your experience menjadi tetamu host Keluar Sekejap? Saya rasa pengalaman tak begitu berbeza dengan apa yang saya buat sebelum ini sebagai host talk show di Astro. Juga ada dynamic, ada guest, ada off the cuff sort of discussion pun ada. Cuma so far dia lebih selesa. Settingnya lebih santai. Dan ruang untuk bercakap dan untuk membahaskan satu isu, to flash out that idea lebih panjang especially. Saya rasa pengalaman yang menarik untuk saya juga. Sebab macam awal tadi kita katakan bahawa biasanya saya memainkan peranan yang lebih diplomatik. Sebab host saya yang seorang lagi tu dia tidak diplomatik. Dia kalau you buka kamus dan ada nama Khairy Jamaluddin di situ, diplomatik bukan antara sifat yang akan keluar lah. Dia akan keluar banyak sifat-sifat yang hebat yang lain. Tapi bukan diplomatik. Jadi saya memainkan peranan itu. Cuma bila saya duduk sebelah Naila ni, elemen kewartawanan Naila tu masih tak boleh lari kan? Masih tebal. Sama macam saya rasa duduk sebelah Syaril tu, elemen politician tu masih tak lari. Masih ada. Mungkin. Tetapi dalam episod tadi tu saya memaksa diri untuk mengambil alih satu kedudukan yang lebih assertif lah, supaya kita tidak kedua-duanya hanya diplomatik semata-mata. Jadi kalau satu hari nanti Naila kembali ke sofa Keluar Sekejap, mungkin boleh bantu saya untuk menjadi juga agak agresif, agak asertif, supaya saya pun boleh menjadi diplomatik seperti biasa. Sebab saya rasa dinamika antara kedua-dua host tu penting untuk satu perjalanan episod yang baik. Ini pep talk untuk apa ni? No, just we have ke? to, bukan not pitching anything. Speak to my agent. Speak to your agent. I can speak to your husband, he's here. Okay, in any case, saya rasa penting untuk kita sentiasa mencuba guest host baru ni, because in the end this brand jenama KS ni satu jenama yang saya secara peribadi dan secara KJ pun sama, nak pastikan dia meluas lah kepada segenap lapisan masyarakat. Any last sharing, any last thoughts? It's comfortable here. Would you do this again? Let's not get too comfortable maybe. We'll see how it goes. Sebab saya rasa agak menarik apabila KJ dan Syaril dapatkan guest host yang berbeza. Dapat lihat dinamik yang berbeza. Kalau nak bandingkan dengan Zaidil punya show pun lain. Dia macam apa orang kata crack sikit lah. Vibe dia berbeza. But it's fun to see. That's right. And kedua-dua guest host setakat ini, Naila dan juga Zaidil, adalah orang yang kita kenali. Like I know you from before. Zaidil both KJ and I knew him for a while. The test I guess is kalau kita bawa guest host yang kita tak pernah kenal, yang tak ada prior relationship, tak ada prior friendship, adakah ia boleh jalan ataupun dinamika itu tidak ada chemistry dan sebagainya. That's something we'll have to figure out as we go along. Anyway, terima kasih sangat-sangat Naila Huda sanggup meluangkan masa menjadi host tetamu khas untuk Keluar Sekejap. And I hope you all enjoy it dan beri komen tentang apa yang boleh kita tambah baik dan sebagainya, supaya who knows, we can have her again on the couch. Takut nak baca komen. Don't worry about Please it. Be nice. Satu benda yang saya boleh bagi nasihat kecil pada Naila ialah let other people read the comments and give you the gist. You don't read it for your own mental health. Terima kasih. Thank you.